Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua yang mendengar siaran ini. Untuk permulaan ni kita nak sound check sekejap. Adakah boleh dengar saya cakap? Boleh dengar tak? Tolong respon pada ruang chat. Okey, baik. Saya ada respon daripada pelajar. Okey, selamat pagi. Waalaikumsalam. Okey, baik, ada yang dapat dengar lah. Okey. Okey. Baik, saya Puan Marzian binti Muhammad Deli, selaku moderator bagi program Bengkel Pecutan PSPM 2.0 Biologi semester 2, iaitu program Biofortune 2.0, mengalu-alukan ketua unit, pensyarah-pensyarah kanan, pensyarah-pensyarah dan semua pelajar untuk mengikuti program kita pada hari ini dan menjayakan program kita pada julung-julung kalinya yang kita lakukan oleh unit biologi. Okey, sempena dengan PSPM 2 yang akan bakal kamu semua pelajar tempuhi ya. Baik. Pada program ini kita akan membincangkan soalan-soalan Biofortune daripada set 2 di mana kita menjemput dua orang penceramah yang akan membincangkan jawapan bagi soalan-soalan tersebut. Jadi saya berbesar hati untuk memperkenalkan dua penceramah kita pada hari ini, iaitu yang pertama adalah Puan Nur Hazwani binti Nazri. Okey, kita lihat slide sebentar lagi. Okey. Baik, itu dia. Okey, Puan Nur Hazwani binti Nazri merupakan pensyarah biologi yang mempunyai pengalaman mengajar di Kolej Matrikulasi selama 12 tahun ya. Beliau mempunyai pengalaman dalam memeriksa kertas peperiksaan Kolej Matrikulasi lah selama 9 tahun. Okey, beliau mempunyai kepakaran dari segi master ya. Beliau mempunyai master science education dan juga beliau mempunyai Google Certified Educator Level 1 and Level 2. Okey, kita punya penceramah ini bukan calang-calang orang lah ya. Kemudian manakala penceramah yang kedua juga tidak kurang hebatnya, iaitu Puan Laili Syahidah binti Muhammad Asin, telah mempunyai pengalaman mengajar selama 16 tahun di dalam kolej matrikulasi. Beliau juga mempunyai pengalaman yang luas dalam pemeriksaan kertas peperiksaan ya selama 14 tahun. Okey, kemudian beliau juga telah menghasilkan e-book yang bertajuk 5 tips seronok dan mudahnya belajar biologi. Yang ini kalau pelajar ingin untuk membaca buku e-book Puan Laili ini bolehlah untuk dapatkannya, masih tidak terlambat ya untuk kamu lihat tips-tips untuk belajar biologi sebelum kamu menduduki peperiksaan ya. Okey, kemudian beliau mempunyai master in science education dan juga mempunyai sijil Google Certified Educator Level 1, and then beliau juga adalah Apple teacher. Ya, hebat-hebat kita punya penceramah pada hari ini. Jadi saya kira semua para pelajar
jangan lepaskan peluang ya untuk mendapatkan tips-tips daripada kedua-dua penceramah kita hari ini. Ya, pelbagai tips dan juga apa ni cara-cara untuk menjawab soalan dalam peperiksaan nanti. Okey. Baik, untuk bagi pelajar yang ingin bertanyakan soalan, boleh tanyakan soalan pada ruang chat ya. Sekiranya ada masalah untuk ditanyalah, ada masalah pada setiap topik, okey, topik ataupun subtopik, kamu boleh terus menulis soalan pada ruang chat. Okey, jadi soalan kamu akan dijawab oleh penceramah ataupun pensyarah-pensyarah yang berada dalam talian sekarang. Okey, kemudian bagi setiap penceramah kita ada soalan ya. Kita ada soalan selepas habis setiap penceramah bercakap lah. Jadi kamu dijemput untuk menjawab soalan-soalan tersebut di mana hadiah yang lumayan menanti kamu. Okey. Seterusnya saya tidak membuang masa lagi. Saya akan menjemput penceramah pertama kita pada hari ini iaitu Puan Hazwani. Okey, Puan Hazwani, Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi Puan Mazian. Sihat Okey, ya? alhamdulillah sihat. Semoga Puan Hazwani bersedia dan dipermudahkan urusan untuk membincangkan topik kita pada hari ini ya, Puan Hazwani. InsyaAllah mudah-mudahan dipermudahkan Okey. semuanya. Ya, jadi tanpa membuang masa lagi, saya menyerahkan program kita kepada Puan Hazwani. Dipersilakan. Baik, terima kasih Puan Mazian selaku moderator kita untuk Bengkel pada pagi ini. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning, salam sejahtera untuk semua yang menyaksikan YouTube live pada pagi ini. Alright, hopefully anak-anak semua dalam keadaan yang sihat dan bersedia untuk sesi perbincangan kita pada pagi ini. Alhamdulillah ya. Kita diizinkan oleh Allah untuk bertemu di pagi ini sebagai final touch up lah untuk awak punya PSM 2 insyaAllah. Alright, sekejap ya, saya share screen saya. Boleh nampak ke paparan slide Bengkel Pecutan 2.0? Boleh respon dekat ruangan chat, nampak ke slide saya? Boleh, Alhamdulillah. Okey, seperti mana yang Puan Mazian sebutkan tadi, sekiranya anak-anak pelajar semua ada persoalan untuk dikemukakan, so you are most welcome to write down your answers, your question dekat ruangan chat. So insyaAllah kita punya team akan cuba menjawab soalan tersebut lah. Kami sendiri akan cuba menjawab. Alright, saya akan slideshow kan. Sebelum tu saya nak tanya, you all dah siapkan ke soalan Biofortune 2 ni? Boleh respon kat ruangan chat? Dah buat ke? Kita dah bagi soalan ni lama dah, sebelum cuti raya lagi. You all dah buat ke? Belum? Kenapa belum? Sudah, dah. Alhamdulillah. Yang belum kenapa belum? Tak apalah. Mudah-mudahan dengan perbincangan kita pada hari ini akan memberi manfaat lah kepada anak-anak pelajar sebagai pecutan terakhir untuk awak study subjek biologi yang akan kamu
laksanakan peperiksaannya pada hari Khamis nanti. Hari Khamis nanti kan hari last nak exam kan. Semua orang fikir nak balik kan. Tapi macam mana sekalipun still fokus kepada peperiksaan kamu. So pada hari ini, alright, dalam Bengkel Pecutan 2.0, PSPM 2 semester 2 sesi 2021-2022. So pada hari ini kita akan membincangkan Biofortune set 2 lah. Alright, di mana Biofortune set 1 telah pun dibincangkan pada hari Jumaat yang lepas. Alright, so saya harap anak-anak semua dah bersedia untuk bersama dengan saya dalam sesi perbincangan pada pagi ini bersama saya dengan Madam Laili. Okey, sebelum kita pergi kepada soalan perbincangan soalan Biofortune set 2, so kita kata apa? Kita buat sedikit bukan ulang kaji, kita nak tengok balik apa soalan yang akan ditanya dalam peperiksaan kita nanti. So as we know that dalam semester 2, alright, basically kita ada 11 chapter yang kita belajar, betul? Alright, cuma dalam PSM 2 hanya 10 chapter yang akan ditanya dalam peperiksaan akhir, excluded chapter biodiversity lah. Di mana chapter biodiversity kita telah pun buat assignment. So topik yang kita buat assignment takkan ditanya dalam final exam. Jadi tinggal balance 10 chapter sahaja yang akan ditanya dalam final exam. So this is a JPU for the PSPM 2 lah. Di mana bersama dengan markah the marks allocate for each chapter. So basically for PSPM 2, for PSPM 2, the marks allocate is 80 marks. So 80 marks, alright, yang merangkumi 10 chapter tadilah. 10 chapter tadi. So daripada 80 markah ini, kita akan convertkan kepada 40% of the final exam. Yang ni semua pensyarat-pensyarat kamu dah terangkan pun sebelum ni sebenarnya. So saya cuma nak recall balik sahaja. So basically mana lagi 60%? So 60% datang ni daripada PB kamu lah. Alright, from your PB. So PB ini kita dah settle dah, already settle down. So sekarang ni for the final exam. Berapa yang perlu awak dapat? In order to make sure you get the final grade for bio, you nak dapat A. Of course lah, aim kita nak dapat A kan, strive for A for biology kan. So berapa yang kamu nak kena score? So paling-paling pun kamu nak kena dapat mestilah 40% kan. Kalau boleh score full mark 40% tu. So maksudnya semua soalan kena betul. Tapi kalau kata macam tak yakin, you kena ada aim. Untuk bio nak dapat A, so final exam ni nak kena score banyak mana. So ni saya dah bagi tahu lah. So kena buat calculation sendiri. So basically semua orang kita nak go for flat for the kita punya final semester ni kan. So pastikanlah ya. Alright. So kita tengok allocation marks allocate for each chapter. So untuk chapter 2 ekologi, so tadi saya bagi tahu excluded chapter biodiversity because we have done the assignment. So untuk chapter 2 ekologi, the marks provided adalah 7 marks. For the chapter 3 selection and speciation, 5 marks is allocated for this chapter. For biocatalysis, which is the enzyme, 5 marks allocated for this chapter. And then for chapter 5 cell respiration, so the marks provided ada 15 markah. Agak banyak so 15 mark is the highest mark lah dalam kita punya chapter berbanding chapter-chapter yang lain. And then chapter 6 the mark provided adalah 9. So bila 9 markah, 15 markah yang besar ni, so kalau boleh, maksudnya banyak benda yang dia boleh tanya lah. So kena betul-betul faham setiap chapter. Bukan kita nak score kepada chapter yang banyak markah je. No. You have to focus for each chapter. So cara yang terbaik di hujung-hujung ni, alright, kalau kita baca sekarang pun asyik lupa je kan sebab ketak kan. So cara terbaik adalah belajar melalui soalan.
Okay, you buat soalan secara langsung you belajar. Okay, so dalam this 5 chapter, ecology, selection, speciation, biocatalysis, celebration and photosynthesis will be covered by me lah. Okay, saya akan cover bahagian ini. Manakala lagi 5 chapter will be covered by Madam Laili. So untuk chapter 7, gas exchange and its control, the marks provided, allocate is 5 marks. For chapter transport system, 9 marks allocate for this chapter. Okay, for homeostasis, okay, 6 mark allocate for this chapter. And then for chapter coordination, the second highest mark lah, which is 13 marks provided for this chapter. And the last chapter immunity, 6 mark allocate for this chapter. Alright, so kalau awak tengok markah dia, alright, 2 chapter yang terbesar lah yang memberi markah yang banyak, iaitu respiration dan coordination. Okay, followed by transport system, okay, 9 markah. Photosynthesis 9 markah, and then followed by ecology 7 mark, and then immunity, homeostasis each 6 marks, and the last one by catalysis, speciation and selection 5 marks. So macam mana bentuk soalan dia? Okay, itu yang kita buat melalui latihan. So kadang-kadang kita tengok dalam soalan itu chapter contoh macam respiration. Okay, dia akan ada combination of structured question and essay question. Ada chapter yang keluar structured sahaja. Ada chapter yang keluar essay sahaja. So it depends. So kita susah nak predict macam mana bentuk soalan yang boleh dikeluarkan. Tetapi dengan membuat latihan-latihan yang diberi melalui buku Biomix, melalui BioReal, melalui perbincangan Biofortune. So diharapkan para pelajar semua agak bersedialah dengan soalan-soalan yang bakal kamu tempuhi dalam peperiksaan akhir biologi nanti. Alright. So ingat kita nak score 40 marks ni, 40% ni. Untuk final exam supaya nak dapat full mark. So nak dapat full mark bermaksud semua soalan ni kena betul semua lah. Macam mana nak betul semua? Macam impossible je, madam? No. Nothing is impossible as long as you betul-betul understand setiap yang you belajar. So nothing is impossible. So believe in yourself. Okay, anak-anak sekalian. Alright. Okay, madam tak nak cakap banyak-banyak. Kita terus pergi kepada perbincangan soalan yang pertama, iaitu chapter ekologi. Okay, anak-anak semua dah bersedia? Dah bersedia ke? Dah bersedia ke? Okay, dah ya? Alright, so kita pergi kepada soalan yang pertama. Alright, so kita go through, kita buat revision melalui soalan lah. So mungkin tak cover semua bahagian dalam chapter tersebut. Alright, so mana-mana bahagian yang tidak di-cover pada hari ini, so you all boleh cover sendiri lah later on. Okay. Alright, so kita tengok soalan yang pertama. Table 1 shows 3 types of ecological pyramid with example. So example yang dia bagi dekat sini adalah food chain. So kalau awak tengok dekat sini, okay, dia bagi dekat kita food chain. Okay, so food chain kita ada 3 jenis food chain. Saya labelkan, okay, dia ada bagi 3 food chain kat sini. Saya labelkan nombor 1, nombor 2, nombor 3. Okay, dan dia kata ada 3 types of ecological pyramid. So apa dia ecological pyramid kat sini? Kita ada pyramid of number, pyramid of biomass, dan kita ada pyramid of energy. Alright, so pyramid ini, okay, dia akan berdasarkan kepada food chain yang diberi lah. Okay, kita buat sedikit revision. Okay, food chain. Saya tulis kat ruangan tepi ni lah ya, bahagian yang ada. So food chain, so basically kita ada 2 jenis food chain. Satu adalah grazing food chain. Saya buat short form lah kat situ ya. Grazing food chain. Dan yang kedua adalah detritus food chain. So apa beza dia ni, grazing food chain dengan detritus food chain ni? Alright, so basically grazing food chain ini selalunya kita bermula, producer dia tu adalah pelan lah selalunya. Okay, manakala kalau detritus food chain, kita bermula dengan detritus lah. Okay, detritus apa contoh dia? Kalau you boleh tengok dalam nota, dia bagi contoh dead leaf. Okay, and dead leaf will be eaten by the
detritus lah. So apa contoh detritus kena tahu. Yang ni kena buat ulang kaji sedikit lah ya, untuk faham. Alright, so kita fokus pula kepada grazing food chain. Grazing food chain ini kita pecah pula kepada dua. So kita ada predatory food chain dan kita ada juga parasitic food chain. Okey, apa pula beza antara dua ni? Okey, so kalau predatory food chain, so selalunya food chain itu melibatkan consumer yang makin lama size organism itu makin besarlah selalunya. Tapi bergantung juga kepada food chain yang dibagi. Kena tengok betul-betul. Manakala kalau parasitic food chain pula, dalam food chain itu mesti ada kehadiran parasite. Okay, so kita tengok kepada contoh dekat table yang dibagi dalam table 1 ni. Okay, untuk food chain yang pertama, plant is eaten by the rabbit, rabbit is eaten by the fox. Okay, so kita tengok yang ni adalah contoh predatory food chain. Alright, predatory food chain. Okay, kenapa predatory food chain? Awak nampak kan? Plant, okay, producer is eaten by the primary consumer. Okay, primary consumer is eaten by the fox. So, makin naik the food chain ni, kalau awak tengok, okay, the size of the organism semakin besar. Dan bila size semakin besar, okay, bilangan dia semakin berkurangan. Nampak tu? Okay, untuk contoh yang kedua, okay, plant is eaten by the small aphid. Okay, and then small aphid is eaten by the two-spotted ladybird. Okay, so this food chain juga adalah predatory food chain. Alright, predatory food chain. Alright, okay, so small aphid dia, bila key point dia kat sini awak kena faham, the smaller or the organism, okay, the amount is large ataupun the amount is big. Sebab ini akan memberi akan membantu kita dalam membina piramid nanti. Okay, alright. And then yang ketiga adalah plant is eaten by caterpillar. Caterpillar is eaten by the parasitic webs. Okay, nampak kan parasitic web kat sini? So automatically dia adalah parasitic food chain. Alright. Ni contoh. So saya ulang kaji sedikit lah berdasarkan kepada food chain yang diberi pada kita. Okay, kita tengok dekat dalam table 1. Okay, in terms of pyramid of number, so kita tengok yang food chain yang pertama ni. So plant, so selalunya plant the number is big. Okay, bilangan dia banyak lah. So that's why kalau awak nampak dia punya pyramid untuk plant, size dia lebih besar. Alright, and then followed by rabbit. Okay, rabbit bilangan dia agak sedikit berbanding dengan plant tadi, berbanding producer. And then fox pula bilangan dia lebih kecil lah. So kita menggunakan konsep semakin besar organism tersebut, semakin sikit bilangan dia. So kat sini lah kan, smaller organism, amount dia banyak. Okay, kalau the bigger the organism, so amount dia akan less. Ini key point. Okay, key point yang awak kena pegang lah. Okay, so sebelum saya terlupa, dalam membina pyramid, okay, either pyramid of number, pyramid of biomass ataupun pyramid of energy, you're not allowed to do pyramid like this. Tak boleh. Okay, tak boleh. Mesti kena buat dalam bentuk bar macam ni. Okay, this shape kita terima. This shape, okay, bentuk pyramid ini not allowed at all. Tak boleh. Kalau buat memang salah. Okay, kita tengok pula kepada predatory food chain yang, kita tengok pula kepada food chain yang kedua. Okay, kat sini yang saya starkan ini. So, plant is eaten by the small aphid. So, kalau awak tengok daripada segi pyramid of number dia, bilangan plant kecil. Manakala bilangan aphid lebih banyak.
berbanding dengan plant. Okay, bilangan feed lebih banyak berbanding dengan plant. So kalau awak tengok dekat situ, kenapa jadi macam tu? Kita menggunakan konsep ni tadilah. The smaller the organism, the amount lebih banyak. So dalam kes ini, okay, kalau compare plant dengan small feed ni lebih kecil. Okay, serangga yang kecil kan. So bila dia kecil, bilangan dia mesti lebih banyak daripada producer tadi. Okay, and then the small feed is eaten by the ladybird. So ladybird agak besar berbanding dengan feed kan. So bilangan dia kecil. Nampak ni. So kita nampak the pyramid is inverted. Okay, ni kita kata inverted pyramid. So yang sebelah kiri dia tadi, plant, rabbit, fox. So itu adalah standard pyramid yang biasalah. Okay, tapi kalau untuk plant, small feed to spotted ladybird, so the pyramid is inverted pyramid. So kita kena tengok, okay, dalam membina pyramid of number, kita kena tengok food chain yang dibagi. Okay, and then dia tanya pyramid, okay, A. Okay, untuk food chain yang ketiga iaitu plant is eaten by caterpillar. So caterpillar is eaten by the parasitic wasps. Okay, so agak-agak macam mana dia punya bentuk? Okay, kalau kita menggunakan konsep yang kita bagi tahu tadi, so plant selalunya bilangan dia banyak lah kan. Banyak. Itulah kita tepi tu. Okay, and then is eaten by the caterpillar. Okay, is eaten by caterpillar. Alright, so caterpillar ni pula ulat bulu kan, ulat bulu kecil kan. So ulat bulu ni kecil. So kita confused. Nak buat dia bilangan lebih banyak daripada plant ke ataupun lebih sikit daripada plant? Okay, boleh. Okay, boleh mana-mana satu. Okay, sama ada. Alright. Okay, saya buat mana nak ambil pemadam ini? Okay, kejap. Okay, saya ambil eraser kejap. Okay. Mana pen tadi? Okay. So, sebabkan kita menggunakan konsep caterpillar tu kecil, jadi bilangan dia boleh lebih besar daripada plant. Okay. Manakala parasitic wasps, parasite lagilah kecil daripada caterpillar kan. So bilangan dia lebih besar daripada caterpillar. So ini contoh pyramid A untuk food chain yang ketiga iaitu plant is eaten by the caterpillar and eaten by the parasitic wasps. So possible boleh jadi macam ni. Ataupun okay, boleh juga awak buat okay, menggunakan konsep tadi kan, producer mesti banyak kan. Okay, producer mesti banyak. Okay, so primary consumer, okay, which is caterpillar tu agak sedikit, agak kecil lah. Okay, agak kecil. Alright, daripada producer. And then how about the parasitic wasps? So konsep dia, parasitic wasps mesti lebih banyak daripada caterpillar. So, macam tu pun boleh. So kita dah menjawab tempat kosong pyramid A ni tadi. So ada dua jenis lah, sama ada saya labelkan nombor 1 kat sini, okay, ataupun nombor 2 kat sini. Bergantung, mana-mana pun boleh. Alright. Okay, itu untuk pyramid of number. So pyramid of number awak kena tengok contoh organism yang dibagi. Yang kedua pyramid of biomass. So pyramid of biomass ni adalah berat lah kan. Okay, mass dia. So mass dia, alright. Selalunya kalau plant, okay, selalunya plant, so mass dia akan lebih banyak. Producer mass dia akan lebih besar if compared to the primary consumer, if compared to the secondary consumer. So for the pyramid B, okay, dia punya pyramid should be like yang second punya row, okay, iaitu plant, small feed, eaten by the spotted ladybird. Sama. So untuk yang pyramid B ni saya buat kat tepi sini lah, buang tak ada. Okay, so producer paling besar biomass dia, and then rabbit kecil sikit, and then fox. So dia standard pyramid biasa. Okay, sama seperti lagi the other two. Okay, and then for the pyramid of energy pun sama.
Okay. Being a producer, so dia punya energy mesti paling besar. Okay. If compared to the primary consumer, secondary consumer and so on. Okay. So untuk pyramid C, okay, ruangan kosong ini juga, dia punya pyramid should be like this. Okay. Alright, betul ke tidak ni? Mari kita tengok soalan yang pertama. Dia kata dia suruh kita draw possible shape for pyramid A, B and C. Alright, so kita dah buat tadi kan. So 1 mark for each. Okay, tu. Okay, yang saya dah lukis tadi lah. Okay, untuk pyramid A, alright, dia ada 2 pilihan jawapan. So either awak buat yang ni ataupun yang ni. Alright. Okay, manakala untuk pyramid B and pyramid C, so dia adalah standard pyramid. Okay, standard pyramid. Okay, so 1 mark for each lah. Okay, so shape yang awak lukis ini akan memberi, akan dependent dengan soalan yang seterusnya, iaitu explain your answer. Kenapa untuk pyramid A awak lukis macam tu? Kenapa untuk pyramid B awak lukis macam tu? Kenapa pyramid C awak lukis macam tu? Alright, so kita tengok pyramid A. Okay, kita fokus kepada pyramid A dulu. Okay, kalau ada soalan boleh tanya ya. Alright, untuk pyramid A, okay, ada 2 pilihan jawapan. So, awak tak boleh lukis dua-dua. Awak kena pilih satu sahaja. Awak kena lukis satu sahaja. Kalaulah kata jawapan awak adalah yang ini, awak lukis yang ni. So, macam mana awak nak tulis you punya explanation? Okay, kita pergi kepada explanation. Alright. Okay, so explanation untuk pyramid A. Minta maaf lah, saya try buat keluar satu-satu, tak keluar, jadi dia keluar semua. Tak apa, kita fokus kepada yang A. So, kalau kata awak buat pyramid yang this one, yang number 1 ni, so explanation awak sepatutnya yang ni lah. Di mana the producer ataupun the plant, okay, has the highest number while the number of the primary consumer, which is the caterpillar, is less than the secondary consumer, iaitu parasitic webs. So yang ni maksudnya the producer or the plant, dia ada the highest number, while the number of primary consumer is less than the parasitic webs. Yang tu. Ni kalau awak buat graf, awak buat pyramid bentuk macam ni. So kalau kata pyramid bentuk macam ni, okay, so ini penerangan awak. Okay, ada soalan. Madam, after we draw the pyramid, should we label the boxes with the organism name? Boleh? Sepatutnya kita nama lah. Okay, kat sini apa nama dia? Bolehlah plant. Kat sini apa nama dia tadi? Caterpillar. Okay, kat sini apa nama dia tadi? Parasitic webs. Okay, boleh tulis. Okay, and suppose kita tulislah. Alright, takkan nak biar pyramid tu kosong kan? Aku boleh tulis. Okay, alright. Kalaulah kata pilih jawapan awak tadi yang graf pyramid yang kedua, iaitu okay, producer, okay, lebih kecil, okay, the lowest number, okay, if compared dengan apa nama primary consumer, iaitu caterpillar, and then dan seterusnya parasite lebih banyak daripada caterpillar. Okay, so this should be you punya explanation. So the producer or the plant has the lowest number, okay, the lowest number, while the number of primary consumer, which caterpillar, is less than secondary consumer. So this is the plant which has the lowest number, okay, and then caterpillar, okay, dia punya bilangan, okay, the number of the caterpillar is less than the parasitic webs. So ada dua lah, okay, pyramid yang you boleh lukis untuk pyramid A, cuma you punya pyramid yang awak lukis itu mesti tally dengan awak punya explanation. Okay, baru you akan dapat markah untuk
pyramid A. Dan dia punya jawapan adalah dependent Maksudnya jawapan awak mesti depend kepada you punya pyramid yang awak bina. Okey. Okay, untuk pyramid B, pyramid B tadi, alright. Macam ni kan. Okay, biomass untuk producer mesti lebih banyak berbanding dengan rabbit berbanding dengan fox. So, apa penerangan dia? Yang ni lah. Okay, the producer, which is the plant, has the highest biomass. Okay, has the highest biomass, while the biomass untuk primary consumer, which is rabbit, is more than the secondary consumer, which is the fox. Ataupun, ada alternative answer yang awak boleh tulis. The plant or the producer must be sufficient to support the rabbit, which is the primary consumer, while the rabbit population pula mesti sufficient untuk support support the fox. So, dia ada dua pilihan jawapan. Okay, sebagai alternatif lah. Selalunya pelajar akan jawab yang the first one ini. Okay, alright. Yang ketiga, pyramid C, iaitu pyramid of energy. Alright, so macam saya beritahu tadi, macam mana pun producer mesti ada the highest energy. Okay, if compared to the primary consumer and the secondary consumer. So macam mana nak terangkan? Yang ni lah. Okay, producer has the highest energy. Okay, producer has the highest energy, while the energy of the primary consumer is more than the secondary consumer. So as we learn, semakin naik trophic level, semakin kurang energi dia. Semakin naik trophic level, semakin kurang energi. Kenapa energi semakin kurang? Kita dah belajar. Bila naik trophic level daripada producer, daripada first trophic level to the second trophic level to the third trophic level, so there is about 90% of the energy is lost to the environment. Hanya 10% saja yang available untuk dibagi kepada next trophic level. Okay, right. So kita dah settle soalan yang kedua. Okay. So seterusnya kita pergi kepada soalan B. So figure 1 shows the result from a study on total energy flow in Tioman Island. Okay. So dia bagi pyramid macam ni. So pelajar pun suka lukis pyramid macam ni. Pyramid macam ni kalau kita nak lukis untuk soalan 1A 1 tadi tak boleh nah. Tak boleh. Ini saya kata tak boleh. Tapi madam ni dia bagi kat soalan boleh ke? Dia bagi itu lain cerita. Bila kita nak jawab, kita tak boleh buat macam ni. Kita mesti buat dalam bentuk bar shape. Seperti mana yang kita dah bagi jawapan dekat 1A1 tadi. Okay. So dia bagi yang ni kan. Okay. So kita tengok. Alright, dia ada 4 trophic level kat sini. Okay, so kita tengok daripada segi flow of energy. Semakin naik, semakin kurang. Okay, itu yang kita interpret daripada gambar yang dibagi. Right. So dia bagi tahu soalan B1 Roman. So cat produce 7,000 kilocalories. Okay, kita tulis dulu. Okay, key point dia. So bila kat soalan dia mesti akan bagi key point. So kita highlight ke, kita gariskan ke, at least kita kita keluarkan maklumat yang dia bagi. So cat dia ada 7,000 kilokalori. Itu key point yang pertama. Okay, while 90% of the energy is lost. Ni key point yang kedua. 90% of energy is lost at each level. So, soalan dia, how much energy would be available for the ship head? Dua lah, hai. Okay, balik. Tak cantik medium buat ni. Okay, so dia nak how much energy yang ada pada ship head. So kita patah balik kepada gambar tadi. Okay, kita tulis maklumat tu. So dia kata cap ada 7,000 kilokalori. Right. And then dia kata, key point dia tadi apa? 90% of the energy is lost at each trophic level. So, daripada trophic level 1 nak ke trophic level 2. So, 90% of the energy is lost. Okay, is lost. So, berapa je yang boleh dibagi pada trophic kepada level 2? Anyone boleh answer my question?
So berapa the energy yang boleh ditransferkan kepada level 2? Boleh respon? 10%. Good, Sarah. Alright. Okay, 10% is available to be transferred to the next traffic level. So kita tahu 10% boleh ditransferkan kepada traffic level yang seterusnya. Jadi berapa yang available dekat si urchin ni? Alright, so kita kena kira lah berapa energi yang dia ada. Jadi 10% daripada cap which is 7,000. So berapa energi yang ada pada si urchin? Anyone can give the answer? Good. Okay. 700 kCl energi yang ada pada si urchin. Tapi kita nak si urchin ke? Tidak. Soalan tanya apa? How much energy would be available for the sheep head? Dia nak sheep head, dia tanya yang ni. Okay, dia tanya yang ni. Jadi, sama juga konsep tadi. Daripada sea urchin, nak bagi kepada sheep head, hanya 10% energy yang boleh dibagi. Because dia kata 90% of the energy will be lost. Okay, bila ditransferkan daripada one traffic level to another traffic level. So, berapa amount of energy yang ada pada sheep head? So, kira lah 10 10% times dengan 700 yang ada pada sea urchin. So, berapa energi yang ada pada sheep head? Good, Mary. Thank you very much. Okay, 70 kCl. Itulah jawapan untuk soalan ni. Tapi 2 markah. Kat mana 2 markah tu? Okay, first bagi tahu dulu yang kita ceritakan tadi. Each level will get 10% of the energy. Okay, which is tunjukkan jalan kira 10 divide by 100 times 700. 700 ni yang siapa punya? Okay, yang si urchin punya tadilah. So, what will happen? Okay, the sheep head will get 70 kilocalorie energy. Okay, kat sini. Kalau you tulis 70 sahaja without the unit, you won't get this mark. Unit is compulsory. Okay, unit is compulsory. Sebab tu awak nampak di underline dekat situ. So tadi ada jawapan. Saya nampak tadi ada yang tulis 70 je. Kalau 70 tak boleh. Mesti 70 kilokalori. Alright. So for 2 marks, the first one, either you tulis each level will get 10% of the energy ataupun you tunjukkan calculation. Alright. So kat situ awak nampak the must show the calculation. So you sebut dan you tulis calculation dia for 1 mark, and then berapa energy yang sheep head dapat? Another 1 mark. Okay, ingat again, bila melibatkan unit, it is compulsory for you to write down the unit. Okay, so kita move on. Okay, settle dah untuk soalan yang pertama. Okay, yang mewakili soalan chapter ekologi. So kita proceed dengan soalan yang kedua. Okay, for chapter selection and speciation. Alright, so kat sini, saya nak guna colour lain lah ya, sebabnya nak membezakan warna. Okay, so a study of prey predator population in paddy field between mice and different kind of predator, okay, was done to relate the natural selection. Key point yang pertama, natural selection. So mice population has 3 different fur color, which are white, dark brown. So both of these adalah homozygous, and then brown sebagai heterozygous. So bila kita bercakap tentang chapter natural selection, okay, kita bercakap tentang natural selection, so kita tahu ada yang extreme phenotype, ada yang intermediate phenotype. Okay, so dalam kes kita ini kita keluarkan maklumat dia. So who is the extreme phenotype? So dia refer kepada yang homozygous tadilah, which is the white and the dark brown. Okay, while for the intermediate phenotype, okay, so dia bagi tahu siapa yang heterozygous lah, which is the brown. Okay, so kita keluarkan maklumat yang bagi tadi. And then ayat berikutnya, the predators at the paddy field only able to see mice with heterozygous color.
Okay, so bermaksud predator nampak yang ni. Okay, predator nampak yang intermediate phenotype. Maksudnya dia akan makan intermediate phenotype lah, which is the brown. So ini akan menyebabkan this cause the other two colours of mice. Okay, the other two colour of mice, which is the white and the dark brown tadi ni, akan increase in time. Okay, bermaksud bila predator makan yang intermediate phenotype, so bermaksud yang colour brown tadi, so brown colour akan semakin berkurangan. Manakala the other two colours, which are the white and the dark brown, akan increase in time. Alright, so key point dia. So bermaksud extreme phenotype akan increase in time, while the number of intermediate phenotype akan semakin berkurangan. So dia mesti akan tanya, bila kita baca sekali lalu soalan ni, dia mesti akan tanya, apakah jenis natural selection? Mesti. Okay, mesti dia akan tanya. Kita soalan. Betul lah. Okay, identify the type of natural selection for mice population. So dalam kes ini, okay, sebelum saya terlupa, bila kita bercakap tentang natural selection, so kita kena ingat natural selection ada 3 jenis. Iaitu kita ada stabilizing, kita ada directional, kita ada kita ada disruptive. So bila kita menerangkan tentang natural selection, mesti awak kena terangkan environment favor who and environment act against who. Yang ni mesti wajib ada. Alright, so contoh macam stabilizing, environment akan favor intermediate phenotype while dia akan act against both extreme phenotype. Itu untuk stabilizing. Manakala untuk directional, the environment akan favor one extreme phenotype and akan act against another extreme phenotype and intermediate phenotype. While untuk disruptive selection, so the environment akan favor both extreme phenotype and akan act against intermediate phenotype. So dalam soalan kita ni tadi, alright, the extreme phenotype akan increase in time, so bermaksud environment favor lah ni. Environment favor yang extreme phenotype dan intermediate phenotype kurang, bermaksud environment akan act against the intermediate phenotype. Jadi jawapan kita adalah disruptive selection. Okay, so hati-hati dengan ejaan ya. Macam tadi saya pun dah tersalah tulis. Ramai pelajar akan tulis macam ni. So yang ni salah. Okay, sebab ada T kat sini kan. So salah, tak boleh. Disruptive, 1 mark. Dan selalunya soalan seterusnya dia akan tanya, explain your answer. Okay, dia akan suruh awak explain your answer. So nak explain tentang apa? As I said before, environment favor siapa? Environment act against siapa? Okay, so give your reason. Okay, untuk 2 markah bermaksud kena ada 2 point lah. Cukuplah. Environment favor siapa? 1 markah. Environment act against siapa? 1 markah. Okay. So, the first one, okay, environment akan act against intermediate phenotype. Okay, ataupun environment akan act against the brown mice lah, sebab brown tadi kan intermediate phenotype. Ataupun juga boleh awak tulis intermediate phenotype is not favorable. Samalah maksud dia. Okay, so 1 mark, and then environment favor siapa? Environment akan pilih the extreme phenotype ataupun who is the extreme phenotype tadi? White and dark brown. So kena mention dua-dua lah, sebab tu dia underlinekan and. Maksudnya dua-dua kena ada. So white and dark brown mice are favorable or are selected by the environment. Okay, so 1 mark for each. Alright. And then kita pergi pada soalan seterusnya. Dia suruh kita lukis graf pula. Okay, graf. Memang standard lah bila kita bercakap tentang natural selection. Graf wajib kena boleh lukis. So standard bila kita katakan graf untuk 3 markah. So kat mana 3 markah dia? Ni graf yang patut awak lukis. Okay, graf yang patut awak lukis. So for the 3 marks, apa yang kena ada? First, okay, the x-axis and the y-axis. Mesti kena ada.
Okay, apa labeling dia? So for the x-axis adalah phenotype of the traits, while the y-axis adalah number of individuals. So pastikan ada anak panah ni nah, anak panah dekat pasir X, pasir Y ni. Ada pelajar dia buat macam ni. So dia tulis kat sini, dia tulis kat sini, tapi dia tak buat macam ni. Tak boleh. Okay, pastikanlah ada anak panah. So 1 mark for the axis. Okay, x-axis, y-axis. Okay, markah yang kedua adalah kepada graf lah. Okay, dekat graf, mesti kena ada 2 graf. Satu graf for the original population, satu lagi graf adalah selepas selection. Dan pastikan ada labeling tu lah. And normally for the original population, the graph mesti dotted line. Okay, the graph is dotted line. Okay, yang ketiga adalah anak panah environment against siapa. Dan kena tulislah selection against the intermediate phenotype for the 3 marks. Kalau awak sekadar buat anak panah tapi awak tak tulis ayat ni, tak dapat markah lah, tak ada markah. Pasti kena tulis, buat anak panah dan pastikan ada awak tulis selection against the intermediate phenotype. So itu 3 markah untuk lukisan graph. Okay, graph for the selection. Okay, for our question, disruptive selection. Alright, so saya recap balik. Markah yang pertama adalah kepada axis. Okay, so x-axis, okay, ada awak tulis phenotype. Y-axis awak ada tulis number of individual, 1 mark. Markah yang kedua adalah graph dan pastikan awak labelkan population, original population dan juga population selepas selection. Yang ketiga adalah anak panah environment X against siapa. Okay, so 3 markah dan wajib kena tulis. Okay, itu soalan nombor 2. Okay, so kita dah settle soalan untuk bahagian variation. Okay, so now kita pergi kepada chapter biocatalysis, which is enzyme lah. Okay, alright. So, okay, so figure 3 shows 2 different types of inhibitors. Okay, X and Y when compared to the normal enzyme. Okay, so untuk inhibitors, okay, kita dah belajar. Okay, ada 2 jenis inhibitor. Okay, satu adalah competitive inhibitor, satu lagi adalah non-competitive inhibitor. Alright, so apa beza competitive inhibitor dengan non-competitive inhibitor ni? Okay, so untuk competitive inhibitor, okay, saya tulis kat tepi ni ya. Okay, untuk competitive inhibitor, nama pun competitive inhibitor, compete. Okay, daripada root word compete. Dia nak compete dengan siapa? Dia akan compete with substrate. So, kenapa dia nak compete dengan substrate? Okay, untuk apa? To bind to the active site of the enzyme. Okay, so the competitive inhibitor akan compete dengan substrate to bind to the active site of the enzyme. Kenapa dia boleh compete? Sebab the structure is similar. Okay, the structure of the competitive inhibitor dengan substrate tu hampir sama. Sebab tu dia boleh compete untuk duduk pada tempat yang sama, which is active site. Cuma beza dia, kalau substrate duduk dekat active site akan bentuk ES complex. So, tindak balas akan berlaku, produk boleh dihasilkan. Tetapi, kalau competitive inhibitor bind to the active site, so dia tak akan membentuk ES complex. Bila ES complex tidak terbentuk, makanya tindak balas tak boleh berlaku. So, produk tidak boleh dihasilkan. So, what will happen? So, rate of reaction akan slow down lah.
Itu key point. So bila dapat soalan, kalau style saya suka untuk tulis ni. Alright, kita keluarkan apa yang kita dah baca, kita dah hafal. Kenapa? Basically apa yang kita tulis tu mesti akan ditanya dekat soalan. Alright, so yang kedua adalah non-competitive inhibitor. So, nama non-competitive inhibitor bermaksud dia tak compete lah with substrate. Okay, dia tak payah susah-susah nak compete dengan substrate untuk bind kepada active site. Tak payah. Kenapa? Okay, sebab dia akan bind kepada dia punya own site, iaitu bind to the allosteric site of the enzyme. Okay, so kenapa dia ada tempat duduk dia sendiri? Kenapa dia tak perlu compete dengan substrate? Sebab structure dia not similar to the substrate. Struktur dia tak sama, jadi dia tak boleh compete dengan substrate lah. Plus, dia ada tempat duduk dia sendiri, iaitu allosteric site. So, apa kesan dia? Bila non-competitive inhibitor bind to the allosteric site of the enzyme, so dia akan alter the shape of the active site, menyebabkan substrate tak boleh bind to the active site. So, bila substrate tak boleh bind to the active site, tindak balas tak boleh berlaku. So, produk tidak boleh dihasilkan. Alright, itu key point dia. Alright, okay, so kita pergi kepada soalan. Alright, so identify Y dan X. So what is X? So Y dan X, but X and Y. Okay, so X adalah competitive inhibitor. Okay, manakala Y adalah non-competitive inhibitor. Kenapa X tu adalah competitive inhibitor? Kenapa Y itu non-competitive inhibitor? Okay, so key point dia dekat bawah ni. Okay, substrate concentration. Alright, so tadi saya terangkan, so competitive inhibitor dia adalah inhibitor yang akan compete dengan substrate untuk bind to the active site of the enzyme. So bila ada dia competitive inhibitor, dia akan compete dengan substrate. So kalau competitive inhibitor yang bind kepada active site, jadi substrate tak boleh nak bind. So produk tidak boleh dihasilkan. Jadi macam mana kita nak overcome dia? Okay, kita overcome dengan kita increasekan substrate concentration. So bila kita increasekan substrate concentration, kita increasekan chances of the substrate untuk bind to the active site of the enzyme, so menyebabkan rate of reaction akan semakin meningkat. So that's why X adalah competitive inhibitor, manakala Y adalah non-competitive inhibitor. Kenapa dok kat bawah dia tak nak naik sampai macam yang X tu? Okay, so untuk non-competitive inhibitor ni, sebab dia tak compete dengan substrate, dia ada tempat duduk dia sendiri, iaitu allosteric site. So bila dia bind to the allosteric site, dia akan ubah the shape of the active site of the enzyme. So menyebabkan substrate tak boleh masuk dekat active site, so tindak balas tidak boleh berlaku, produk tidak boleh dihasilkan. Alright, so our increase lah substrate concentration banyak mana sekalipun, selagi mana adanya non-competitive inhibitor, selagi itulah substrate tak boleh bind to the active site of the enzyme. Okay, so macam mana cara dia? Sebab tu dia dekat bawah ni. Awak increasekan substrate concentration sebanyak mana pun, hatta 1,000,000 pun, rate of reaction akan remain dekat bawah. Rate of reaction akan remain dekat bawah. Kenapa? Sebab bila non-competitive inhibitor bind to the allosteric site, active site of the enzyme akan berubah, substrate tak boleh masuk. Satu cara je yang substrate boleh masuk kepada active site of the enzyme dengan syarat non-competitive inhibitor kena keluar daripada allosteric site. Sebarulah active site itu akan back to the original shape, barulah substrate boleh bind, barulah tindak balas boleh berlaku, barulah produk boleh dihasilkan. Okay, hopefully clear ya kat sini. Alright, yang kedua kena ingat contoh. Okay, macam soalan ni dia tanya, apa contoh untuk Y, which is non-competitive inhibitor. So, kalau kita tengok dalam nota, jawapan dia bagi isoleucine. Banyak lagi boleh sebenarnya, awak boleh tulis cyanide, awak boleh tulis heavy metal, ambil lah mana-mana yang mudah untuk awak memorize.
So soalan juga boleh tukar. Dia minta example of X. So kena tahulah apa contoh competitive inhibitor pula. So soalan dia akan pusing kat situ je. Okay, boleh bagi kat saya contoh non-competitive inhibitor? Madam, if non-competitive inhibitor tu kan tertinggal sempang tu, salah tak? Salah tak? Okay, kita boleh tanya yang Arif. Okay, sebab saya tak rasa yang sempang itu compulsory. Okay, kita tanya yang lebih Arif. Okay, rakan-rakan pensyarah mungkin boleh bantu saya. Alright. Boleh ke kalau kita tak boleh tersempang tu? Boleh ke tak boleh? Better letak sempang. Madam Ayu, Madam Rohayu dah bagi jawapan. Okay, better letak sempang tu. Takut ketua pemeriksa tu tak nak terima kalau tak ada. Okay, so untuk menjawab persoalan apa tadi? Atira Fatihah. So better awak tulis non-competitive inhibitor. Okay. Tadi soalan saya, kalau soalan saya tukar, example of X. X adalah competitive inhibitor. So apa contoh competitive inhibitor? Anyone boleh bagi jawapan kat saya? Soalan dia akan pusing-pusing kat situ je. Cepat. Tak jumpa? Cari nota tak jumpa ke? Tak jumpa ke? Apa contoh? Okay, soalan mungkin boleh tanyalah Okay, apa contoh competitive inhibitor? Malonate. Okay, awak boleh tulis malonate. Okay, kalau dia tanya X, contoh X adalah malonate ataupun awak boleh tulis malonic acid. Alright, either one lah. So, mana-mana pun boleh, selanjutnya kita tulis malonate lah. So, ni contoh soalan yang boleh ditanya. Okay, soalan seterusnya. C, differentiate the structure of X and Y. So, apa beza structure competitive inhibitor dengan non-competitive inhibitor? Kalau awak perasan, saya dah terangkan tadi dekat awal-awal tadi. Succinate. Betul ke succinate? Succinate tu bukan substrate kah? So kat sini dalam bahagian enzim ni awak kena tahu siapa substrate, siapa produk, siapa enzim, siapa inhibitor dia. Tengok nota betul-betul, fahamkan betul-betul, jangan tertukar. Succinate tu substrate. Okay, sekarang ni saya tanya siapa dia punya competitive inhibitor. Siapa perencat dia? Malonate lah. Okay. Alright. So saya patah balik kepada soalan C. Differentiate the structure of X and Y. So tadi saya dah bagi tahu competitive inhibitor structure dia similar dengan substrate. Manakala non-competitive inhibitor which is Y, okay, structure dia different daripada structure substrate ataupun not similar to the structure of the substrate. Okay. Alright, sebab tu bila dia structure dia sama, dia boleh compete untuk bind to the same active site. Tetapi kalau structure dia tak sama, so dia tak akan compete dengan substrate. Dan dia ada tempat binding dia sendiri iaitu allosteric site. Okay. Alright, saya terus pergi kepada soalan yang seterusnya, soalan D. How can the activity of the enzyme X can be optimized? Okay, so X tadi adalah competitive inhibitor. Alright, so competitive inhibitor dia akan compete dengan substrate untuk bind to the active site of the enzyme. Okay, so bila adanya competitive inhibitor yang bind to the active site of the enzyme, so ES complex tidak boleh terbentuk, tindak balas tidak boleh berlaku, so produk tidak boleh dihasilkan. So macam mana kita nak optimizekan dia? Dengan kita increasekan substrate concentration. So kenapa dengan increasekan substrate concentration ni kita boleh optimizekan activity of the enzyme tu? Okay, kenapa? Saya dah bagi tahu tadi dia akan increase the chances of the substrate, okay, to bind to the active site of the enzyme.
Okay. Dengan increasekan substrate concentration, kita akan increasekan peluang of the substrate untuk bind to the active site of the enzyme. So, ini akan menyebabkan lebih banyak substrate boleh bind to the active site. So, menyebabkan rate of reaction akan semakin meningkat dan lebih banyak produk boleh dihasilkan. Sama juga, soalan ini dia mungkin boleh tukar lah. Dia mungkin tukar. Macam mana kita nak kita nak optimizekan activity of enzyme Y. Kalau saya tukar soalan ni, macam mana kita nak increasekan activity of enzyme Y? Macam kita nak optimizekan enzyme Y inhibitor. Saya gantikan dengan Y. Saya. How can the activity of the enzyme Y can be optimized? So Y tadi adalah non-competitive inhibitor. Sementara saya tunggu jawapan awak, saya baca soalan Anis Farhana. Kalau difference tu jawab X bind to the active site while Y bind to the allosteric site. Boleh? So awak berjawab daripada segi binding dia lah. Boleh? Tadi jawapan kita bercakap tentang struktur dia. So boleh juga daripada segi binding dia. Boleh. Alright. Ada nak jawab soalan saya ni? How can the activity of enzyme Y can be optimized? Y tadi, key point dia adalah non-competitive inhibitor. Macam mana kita nak optimizekan yang ni? Ada yang nak menjawab soalan saya? Cepat kita dulu soalan lagi ni. Increase in substrate concentration. Itu jawapan Alia Iman. Yang lain, Alia Iman kata, kita nak optimizekan activity enzyme Y dengan kita increasekan substrate concentration. Betul ke? Kalau kita tengok dekat graf, ni kita dah increasekan substrate concentration ni, Y duduk kat bawah je. Tak naik-naik pun. Tak optimize pun. Increasing the non-competitive inhibitor. Awak tambahkan lagi bilangan non-competitive inhibitor. Alamak. Awak tambahkan non-competitive inhibitor, sampai sudahlah substrate tak boleh bind kepada active site. Sampai sudahlah produk tak boleh dihasilkan. Sampai sudahlah awak tak optimizekan activity enzyme tu. Nampak tak? Nampak tak? Decreasing madam. Decreasing apa sayang? Bengsofa. Sedap pula nama dia. Bengso tu apa? Ya, Syakira kata, Siti Syakira kata, the non-competitive inhibitor must remove from the allosteric site. Very correct. Bagus. A big clap for the Syakira. Key point dia tadi, non-competitive inhibitor akan bind to the allosteric site. Bila non-competitive inhibitor bind to the allosteric site of the enzyme, dia akan ubah active site of the enzyme. Itu yang menyebabkan substrate tak boleh masuk. Dan saya dah beritahu tadi, selagi mana adanya non-competitive inhibitor, selagi itulah substrate tak boleh bind to the active site of the enzyme. Selagi itulah rate of reaction akan remain rendah macam ni. So, awak increasekan substrate concentration banyak mana sekalipun, enzyme punya activity tak akan boleh dioptimizekan, tidak akan boleh tingkatkan rate of reaction. So, macam mana cara dia? Cara dia dengan awak removekan non-competitive inhibitor tadi. Awak kena buang non-competitive inhibitor tadi. So, bila you remove non-competitive inhibitor, so active site of the enzyme akan back to original shape.
substrate boleh bind to the active site of the enzyme dan tindak balas boleh berlaku, produk boleh dihasilkan. Clear enough anak-anak semua? Clear enough anak-anak semua? Is it okay? Dah tengah-tengah hari ni kan? Bolehkah? Alright, okay. Clear. Alright, so saya proceed kepada soalan yang keempat. Okay, chapter cell respiration. Macam kita dah review awal-awal tadi, dia membawa markah yang besar iaitu 15 markah. Okay, so macam saya beritahu tadi, it can be combination of structure and essay question. It can be structure question sahaja, which is quite impossible. It can be soalan essay sahaja. Macam contoh soalan kita ini, okay, soalan essay sahaja yang ada dua soalan A and B, satu 8 markah, satu lagi adalah 10 markah. Okay, soalan dia, describe the process of ATP formation when one molecule of glucose is completely oxidized. Okay, so bila dia key point dia adalah completely oxidized. So bila completely oxidized bermaksud dia buat semua step lah, glycolysis, oxidation of pyruvate, Krebs cycle and oxidative phosphorylation. Okay, soalan yang pertama, ATP formation via substrate level phosphorylation. So ini key point dia. Okay, substrate level phosphorylation. So kat mana yang terlibat substrate level phosphorylation ni? Okay, dia ada berlaku dekat glycolysis, dia ada berlaku dekat Krebs cycle. Okay, so dua ni lah yang awak nak kena terangkan. Okay, semua step ke kita belajar glycolysis ada 10 step. Okay, Krebs cycle ada 8 step. Semua ni nak kena terang ke? Oh, tidak. Tidak sama sekali. Hanya step yang melibatkan substrate level phosphorylation di mana dekat glycolysis melibatkan step yang ke-7 dan step yang ke-10. Untuk Krebs cycle dia melibatkan step yang ke-5. Ada yang tersengah, betul ke? So kena hafal lah. Maksudnya bila kita kata glycolysis tu, step tu awak dah kena nampak dah. Alright, step pertama, 2, 3, 4, 5 sampai 10 tu dah kena nampak. Same goes to the Krebs cycle, dah boleh tengok. Okay, dah boleh bayangkan dia punya step-step dia. Right, okay. So, alright, for the 8 marks, okay, kat mana jawapan, kat mana markah dia? So, the first point, macam saya bagi tahu tadi, this substrate level phosphorylation berlaku during glycolysis and Krebs cycle. So, 1 mark for here. And then dekat glycolysis dekat step mana? Saya bagi tahu tadi dekat step 7 dan step 10. So dekat step yang ke-7, okay, kat 7 tu kat mana? Kita tengok kat sini Ini step yang ke-6. Ni step yang ke-7. Daripada 1,3-bis phosphoglycerate nak menjadi 3 phosphoglycerate. So di mana 1,3-bis phosphoglycerate dia akan removekan phosphate group dia. Alright, so dia akan menjadi 3 phosphoglycerate. Alright, okay, manakala phosphate group tadi siapa yang ambil? ADP ambil. So ADP akan mengalami phosphorylation to form ATP. So this ATP is produced secara substrate level phosphorylation. Lagi satu adalah pada step yang ke-10. Okay, iaitu daripada apabila phosphoenol pyruvate, okay, removekan phosphate group dia untuk menjadi pyruvate. Okay, so that phosphate group akan bind dengan ADP to form ATP. So that ATP will be formed through substrate level phosphorylation. Right. So untuk step 7 dan step 10. So kita nak tengok macam mana nak buat ayat dia. Sekarang ni pelajar lemah nak buat ayat. Okay. So nampak 2 molecule. Kenapa 2 molecule? Kena ingat dekat step yang ke-5, okay, kita akan hasilkan G3P dan juga DHAP. So G3P yang akan proceed kan? So DHAP tadi akan convert kepada G3P kan? So G3P akan ada 2. So the rest akan jadi 2. Sebab tu dia tulis kat situ. Okay, 2 molecule of 1,3-bis phosphoglycerate will lose 8 phosphate group. Okay, ataupun awak boleh tulis 2 molecule of 1,3-bis phosphoglycerate will undergo dephosphorylation, okay, to form 3 phosphoglycerate. So maksudnya ni 2 molekul jugalah, 2 molekul 3 phosphoglycerate. Okay, manakala ni dekat step yang ke-7 lah. Okay, yang ni dekat step yang ke-7. Okay,
And then untuk step yang ke-10 pula, 2 molecule of phosphoenolpyruvate, okay, will lose its phosphate group ataupun 2 molecule of PEP will undergo dephosphorylation to form pyruvate. Ini step yang ke-10 lah. Alright, so what will happen to the phosphate group? Okay, ADP akan bind dengan phosphate group tersebut lah. Okay, ataupun ADP will undergo phosphorylation, okay, to form ATP. Okay, so phosphate tu datang daripada mana? Datang daripada substrate. Siapa substrate dia tadi? 1,3-bisphosphoglycerate dan juga PEP. Alright, so total ATP formed during glycolysis adalah 4. Okay, alright, 2 dekat step 7, 2 dekat step 10. Okay, ini belum tolak lagi dengan ATP yang kita dah consume awal-awal tadi. Alright, so ataupun awak boleh tulis net ATP produced adalah 2. Sebab ini dah tolak 2 ATP yang kita gunakan earlier. Okay, masa step 1 dengan step 3. Okay, alright, ni baru settle glycolysis. Okay, seterusnya adalah Krebs cycle. Right. Okay, dalam Krebs cycle saya bagi tahu tadi berlaku dekat step yang kelima. Okay, step yang kelima tu kat mana? Okay, ini step yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Daripada succinyl CoA nak menjadi succinate. Dekat step ni. Alright, dekat step ni. So, apa yang berlaku? Okay, succinyl CoA dia akan removekan coenzyme A dia, replace dengan phosphate group. So, phosphate group itu akan dibagi kepada GDP to form GTP. GTP akan remove phosphate group dia, ADP akan ambil untuk hasilkan ATP. Okay, so macam mana kita nak buat ayat dia? So, ini ayat dia. Okay, so during Krebs cycle, 2 molecule of succinyl CoA will lose its coenzyme A. Okay, so bila dia buang coenzyme A dia akan membentuk succinate. Okay, so dia akan replace dengan phosphate group. So the phosphate group is then transferred to GDP to form GTP. Alright, and then GTP akan buang phosphate group dia. So ADP akan receive lah. So ADP akan receive phosphate group from GTP, okay, to form ATP. So during Krebs cycle, 2 ATP is produced, okay, from 2 times of the Krebs cycle lah. Right, so daripada 8 markah, di situ 8 markah dia. 1, 1, 1, 1. Okay, so tadi kita dah settle untuk part A. Now kita move kepada question B. Okay, so macam mana ATP is formed via oxidative phosphorylation. So bila kita bercakap tentang oxidative phosphorylation, kita kena tengok terus kepada inner membrane of mitochondria di mana dia melibatkan chemiosmosis dan juga chemiosmosis lah, ETC and chemiosmosis. Alright, yang ni lah. Gambar ini dah kena ada dalam pemikiran kita. Dah boleh bayang. Bila kita cakap satu benda tu, kita dah boleh pop keluar. So kalau kita duduk tengok soalan, apa dia? So maksudnya kita masih belum betul-betul conquer topik tersebut. Alright, so kita nak fokus kat sini lah ni. Yang ni. So siapa yang akan masuk oxidative phosphorylation ni? All the NADH dan FADH2. Okay, mereka lah yang akan masuk ke dalam oxidative phosphorylation, yang mana oxidative phosphorylation ini melibatkan ETC and chemiosmosis. So NADH ni datang daripada mana? Datang daripada proses glycolysis, yang mana glycolysis akan menghasilkan 2 NADH. Alright, sebab tadi dia kata complete oxidation of glucose kan. So bila complete oxidation of glucose, lepas glycolysis akan berlakunya oxidation of pyruvate. Kat sini. Alright, so during oxidation of pyruvate, okay, so 2 NADH akan dihasilkan. Alright, and then lepas habis oxidation of pyruvate, so akan hasilkan acetyl CoA. So acetyl CoA akan masuk Krebs cycle. So bila buat step cycle yang ada 8 step tu, kita akan hasilkan 6 NADH dan 2 FADH2. So all of this, okay, so total NADH yang akan dihasilkan adalah 10. Total FADH2 yang dihasilkan adalah 2. Okay, so 10 NADH dan juga 2 FADH2 dia akan masuk dekat
oxidative phosphorylation untuk menghasilkan ATP. Itu key point dia. Alright. Itu yang kita nak kena terangkan dalam jawapan lah. So yang nilai So during tadi saya dah bagi tahu oxidative phosphorylation melibatkan ETC and chemiosmosis. So ETC melibatkan the transferring of electron lah. Okay. Transfer of electron daripada electron carrier. So who is the electron carrier? NADH dan FADH2. So the electron will be transferred from one electron carrier to another electron carrier sampailah kepada last electron acceptor, which is oxygen. Okay. So masa proses ini secara roughly saya terangkan during the transfer of electron ada energi yang diriliskan. Okay. So energi ini digunakan untuk pump out proton, okay, daripada matrix of mitochondria to the intermembrane space. Okay, so bila proton ditransferkan daripada matrix to the intermembrane space, so dia akan create, okay, proton gradient, okay, dalam intermembrane space ataupun proton motif force. Okay, so bila dah ada proton gradient ataupun proton motif force, so dia akan force balik proton untuk dipump semula masuk ke dalam matrix of mitochondria melalui ATP synthase. So during the pumping of the proton back into the matrix of the mitochondria, so proses ini adalah exergonic, dia akan riliskan energy. So this energy will be used to cause phosphorylation berlaku. This ATP akan dihasilkan. Alright, so ini saya terangkan secara semitas lalulah. Okay, dengan andaian awak dah pun faham chapter ni. Alright, so ini yang kita akan terangkan dalam jawapan kita untuk 10 markah tu. Okay, so kat mana, macam mana nak buat ayat dia? Okay. So tadi saya bagi tahu yang akan masuk oxidative phosphorylation adalah NADH dan FADH2 yang terhasil daripada proses glycolysis, yang terhasil daripada proses oxidation of pyruvate dan juga daripada Krebs cycle. So point yang pertama, do NADH is produced during glycolysis, 1 mark. To NADH is produced during link reaction. Okay, kita dah tak guna sangat link reaction so better you gunakan pyruvate oxidation ataupun oxidation of pyruvate. So latest Campbell gunakan yang ni, dia tak gunakan link reaction. Okay, and then yang ketiga daripada Krebs cycle, 6-NADH and kena nampak kan dia andalkan N kat situ, and 2-FADH2 that produced during Krebs cycle. Okay, so mereka inilah yang akan masuk oxidative phosphorylation di mana okay, sebab mereka adalah electron, they are electron carrier. Mereka carry the electron. So the electron from the NADH dan juga FADH2 will be transferred lah. Okay, through the ETC. So electron will remove from the NADH ataupun dia kata NAD akan oxidize. Okay, macam mana dia akan oxidize? By removekan electron dia. Sebab tahu nampak kat gambar yang saya bagi tadi tu. Okay, nampakkan electron tu bergerak. Okay, electron tu bergerak. So nampak kan? Sebab tu saya guna gambar ni, nampak pergerakan elektron tu. So NADH akan bagi elektron dia kepada siapa? So the electron will be transferred to the first complex iaitu NADH dehydrogenase. Alright. Okay. Manakala FADH2 dia akan oxidize dengan transferkan elektron dia kepada kompleks yang kedua iaitu succinate dehydrogenase. Dia tak bagi kepada NAD dehydrogenase. Kita dah belajar konsep enzim spesifik kepada substrate. So NADH dehydrogenase adalah enzim yang spesifik kepada NADH. So dia hanya boleh menerima elektron daripada NADH. Okay. FADH2 pula dia akan bagi elektron dia kepada kompleks yang kedua iaitu succinate dehydrogenase. Okay, dia skip the first carrier. Alright, so during the transfer of electron dekat ETC, so energy will be released. Okay, energy will be released. So apa guna energy tu? Saya dah terangkan tadi. So the energy is used to pump proton, okay, from the matrix of mitochondria into the intermembrane space. Okay, so bila proton dipump daripada matrix into the intermembrane space, so dekat intermembrane space akan banyak proton.
So dia akan create proton motive force ataupun proton gradient. Apa pentingnya proton gradient ni? So this proton proton gradient akan digunakan to pump proton back into the matrix of the mitochondria melalui ATP synthesis. So proses ini kita panggil sebagai chemiosmosis. Dan saya dah terangkan tadi, during the pumping of the proton back into the matrix of the mitochondria, so proses ini adalah proses exergonic, so energy will be released. So the ATP synthesis akan gunakan energy ini, uses the energy from the flow of proton, untuk phosphorylate ADP to form ATP. Itu saya tulis tadi, bila proton dipump masuk, energy release, energy itu digunakan untuk berlakunya proses phosphorylation to form ATP. Right? So, tadi dia kata complete oxidation kan? So, bila complete oxidation, so each NADH will produce 3 ATP. Manakala each FADH2 will produce 2 ATP. So, dekat sini, boleh bagi tahu lah. So, kita ada berapa NADH tadi? 10 NADH. Okay. So, we'll times dengan 3 ATP. So, 30 ATP daripada NADH, and then kita ada 2 FADH2. So if each FADH2 will produce 2 ATP, so from FADH2 4 ATP will produce. Boleh tambah 2 point dekat situ. Alright, so barulah point yang terakhir. Okay, total ATP produce daripada oxidative phosphorylation adalah 34 ATP. So kat sini tadi point yang ke-12, ini point yang ke-13, ini point yang ke-14. So yang ni akan jadi point yang ke-15. Okay, kita jelaskan sikit kat situ. Alright. Okay, so settle untuk topik that one. So kita pergi kepada chapter photosynthesis. Okay, terakhir untuk part saya. Alright, saya dah kena laju sikit ni. Okay, so soalan dia. So figure 5A, figure 5.1 shows one of the route for electron flow in photosynthesis. So kita nampak flowing ni, the electron duk flow melibatkan photosystem 1 sahaja. So basically ini adalah cyclic photophosphorylation. Okay, cyclic photophosphorylation yang mana dalam cyclic photophosphorylation akan menghasilkan ATP sahaja. Okay, kita ada lagi satu iaitu non-cyclic photophosphorylation yang akan hasilkan ATP dan juga NADPH. Alright, okay, so apa important? Apa pentingnya cyclic ni? Saya nak bagi tahu tadi untuk generate ATP. Okay, untuk generate ATP. Right, the importance dia. Okay. Two difference between the route in figure 5.1 with non-cyclic electron. So, apa beza antara cyclic dengan non-cyclic? So, ada beberapa lah. Okay, awak boleh bercakap daripada segi photosystem yang terlibat. Alright, so kita ada for cyclic, okay, we involve photosystem 1 only, but non-cyclic involve photosystem 1 and photosystem 2. Okay, awak boleh bercakap daripada segi produk yang dihasilkan. So, untuk cyclic, only ATP will be produced. While untuk non-cyclic, both ATP and NADPH will be produced. Okay, awak boleh bercakap daripada segi photolysis of water. So, untuk cyclic, there is no photolysis of water. Okay, while non-cyclic, okay, photolysis of water berlaku. So, point yang photolysis of water ni akan berkait dengan oksigen lah. If there is no photolysis of water, so no oxygen will be produced. If there is photolysis of water, so there will be oxygen produced. So, 2 point ini saling berkait antara satu sama lain. And then you can talk about the source of electron. Okay, for the cyclic, the source of electron is from P700 or PS1. While untuk non-cyclic, the source of electron is from photolysis of water. Okay, and then the last yang you boleh bagi tahu adalah in terms of last electron acceptor. So for the cyclic, the last electron acceptor adalah yang samalah P700. So the same electron is cycling. Okay, while untuk non-cyclic, the last electron acceptor is NADP+. Okay, so mana-mana 2 daripada 6 pilihan jawapan yang dibagi dekat sini. Alright, so what happened to the carbon fixation in C3 plant during hot and dry day? So C3 plant dia tak ada adaptation. Okay, so bila hot and dry day,
So basically stomata akan tutup. So bila stomata tutup, carbon dioxide tak boleh masuk. So menyebabkan berlakunya accumulation of oxygen dalam dalam plant cell. So apa yang akan berlaku? So akan menyebabkan photorespiration berlakulah, di mana macam saya bagi tahu tadi, bila hot and dry day, stomata akan close, so menyebabkan dalam sel carbon dioxide kurang, manakala level of oxygen banyak. So ini akan menyebabkan enzim rubisco, dia ada high affinity kepada oksigen. Enzim rubisco saya tambah kat sini. So enzim rubisco dia ada high affinity to oxygen. So menyebabkan oxygen bind to the RUBP, so akan membentuk phosphoglycolate dan juga phosphoglycerate, 3-phosphoglycerate. So pada keadaan hot and dry day, so disebabkan stomata tutup, so oksigen akan banyak dalam sel. So menyebabkan rubisco akan fixkan RUBP dengan oksigen, so menghasilkan phosphoglycolate and 3-phosphoglycerate. Right. And then soalan C, figure 5.2 shows a part of light independent reaction that occur in C4 plant. Okay, so for the C4 plant, so pyruvate from the cell M. Pyruvate ni akan menjadi PEP. So PEP adalah phosphoenol pyruvate kan. So bermaksud fosfor dia dapat phosphate group. So ATP adalah P adalah ATP, so dia akan riliskan phosphate group to form ADP. So pyruvate akan bind dengan phosphate group to form PEP lah. And then PEP akan fix carbon dioxide catalyzed by enzyme X, iaitu PEP carboxylase to form N adalah oxaloacetate for carbon compound. Kenapa dia buang semua pula? N adalah penat saya tulis. Kenapa hilang pula ni? For carbon compound. So X tadi adalah PEP. Sakut saya ada tertekan mana-mana. Alright, so what will happen to oxaloacetate? So oxaloacetate akan menjadi malit. Macam mana oxaloacetate menjadi malit? Reduced by NADPH. So this oxaloacetate will be reduced by NADPH. So NADPH pula akan oxidize menjadi NADP+. So yang ni tadi ATP, yang ni adalah ADP. So kita conteng maklumat kita kat sini. Kita tengok soalan. So name cell M. So pyruvate daripada mana? Daripada bundle sheath cell. Alright, so macam mana N is converted kepada malit? Tadi saya dah terangkan kan? Malit. N tu adalah oxaloacetate. So oxaloacetate will be reduced by NADPH. So tadi R adalah NADPH. So NADPH. So dia akan directly reduced by the NADPH. So dia akan menjadi malit. Alright. So kenapa P and R are not produced at night? So who is the P tadi? Adalah ATP. So R adalah NADPH. So macam kenapa dia tak boleh hasilkan pada waktu malam? Basically kita dah tahu ATP dengan NADPH dia dihasilkan melalui light dependent reaction. Light dependent reaction hanya berlaku pada waktu siang kan? Tak boleh berlaku pada malam kan? So because sebab ATP dan NADP hasil daripada light dependent reaction. So pada waktu malam light dependent reaction tak berlaku. Jadi tidak berlakunya proses photoactivation lah. Dan dalam masa yang sama juga enzim NADP plus reductase become inactive. So tidak boleh. That's why ATP dan NADPH tidak boleh dihasilkan. So mana-mana satu markah lah daripada pilihan jawapan yang dibagi. Alright, so the last question I think. Predict one advantage of having enzyme X for C4 plant. So enzyme X tadi adalah PEP carboxylase. So apa kepentingan dia? So basically PEP carboxylase sangat high affinity kepada PEP carboxylase sangat high affinity kepada carbon dioxide. So dia akan fix dengan carbon dioxide walaupun carbon dioxide punya concentration sangat low. So ini akan menyebabkan dia halang daripada berlakunya proses photorespiration.
tak seperti C3 plant sebab C3 plant tak ada adaptation ni. Dia hanya ada pada C4 dan juga CAM plant. Okay, so saya rasa itu soalan yang terakhir untuk part saya. Okay, maaf ya memakan masa yang lama. So sedikit kata-kata lain, you cannot change your future but you can change your habit because bila kita change habit kita, of course automatically kita akan change future kita. Alright. So just because the past didn't turn like to the what you wanted it to be doesn't mean your future can be better, can't be better than you imagine. So the past is the past. You have to move on. Okay, apa yang berlaku kat belakang, let bygone be bygone. So just move on. Okay, yang penting future kita. Kita nak future yang macam mana. So you yang set you punya own future. Okay, so the secret for your success is determined by your hard work. So stay focused for your goal. Pastikan you ada aim apa yang you nak capai. Alright, then go towards the aim and my, okay, my doa for you. Sama juga daripada pensyarah-pensyarah yang lain. So mudah-mudahan Allah, okay, our God membantu awak, okay, dalam menjawab soalan exam. May God guidance be with you during the exam and may you all able to answer each question correctly. Okay, so our blessing is with you all. Alright. So saya rasa itu sahaja daripada part saya. Saya minta maaf banyak-banyak. Okay, sekiranya ada terasa bahasa dan sebagainya. So saya mendoakan yang terbaik untuk anda semua ya. Alright, so dari 5 soalan will be covered by Madam Laili. Okay, terima kasih. Alright, saya serahkan semula kepada Puan Moderator. Minta maaf Puan Moderator, saya makan masa yang lama. Okey, terima kasih kepada Puan Hazwani di atas penerangan sangat terperinci tadi. Jadi bagi pelajar yang ada soalan lagi boleh tulis di ruang chat ya dan pensyarah akan jawablah. Kemudian soalan untuk link soalan akan diberikan oleh pensyarah teknikal iaitu Dr. Hidayatul Ilah. Beliau akan naikkan link soalan lah untuk pelajar jawab ya. Okey, kemudian bagi sesi yang kedua ini, saya dengan berbesar hati menjemputlah penceramah yang kedua untuk meneruskan lagi program kita pada hari ini. Ya, Assalamualaikum Puan Laili. Waalaikumsalam warahmatullahi Puan Mazian. Ya, lama tunggu ya Puan Laili. Tak apa, kita ambil masa kita lah. Ya, dan pelajar pun stay dengan kita insyaAllah sampai habislah ya. Okey, diharapkan penerangan Puan Laili berlaku berjalan dengan lancar ya. Okey, pelajar juga boleh bertanyakan soalan ya dalam komen, dalam ruang komen atau chat dari masa ke semasa. Okey, dengan itu saya teruskan dengan Puan Laili, silakan. Baik, terima kasih Puan Mazian. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Hopefully semua masih bersemangat lagi. Okay, InsyaAllah sekarang dah jam 12.08. Okay, bilangan pun dah berkurang, semua ni dah lapar. Tak apa, yang kekal ada ni insyaAllah terus semangat. #road to PSPM, #A for Biologi and #4 flat for PSPM. Terus semangat. Okay, jangan ngantuk. Kalau lapar, kunyah-kunyah lah apa yang ada kat tepi dulu. Sambil-sambil tengok, sambil-sambil makan. Boleh saja kan. Alright, so kita teruskan dengan 5 topik yang seterusnya. Itu 5 soalan, 5 topik yang seterusnya saya akan cover insyaAllah. Gaseous Exchange and its Control, Transport System, Chapter 8, Chapter 9, Homeostasis, Chapter 10, Coordination and Chapter 11, Immunity. So semua tajuk ni berkaitan dengan physiological process lah. Right, so hopefully you all boleh fokus. Okay, insyaAllah I'll try to make you understand regarding all these topic. Yang mana part-part yang saya contoh ni adalah yang mana yang berkaitan dengan soalan Biofortune Set 2. Okay, so let's start with Chapter 7, Gaseous Exchange and its Control. Yang ini saya tak fokus kepada semua. Yang mana dia ada 7
sorry. Ada 3 subtopics altogether. 7.1 gaseous exchange and control in mammals, 7.2 roles of chemoreceptors in controlling breathing, and 7.3 gaseous exchange and control in plants. So berkaitan dengan soalan nombor 6 ini, dia berdasarkan subtopik yang pertama, 7.1 gaseous exchange and control in mammals. So kita revise sikit lah bagi you all recall balik apa you all dah belajar dalam topik 7. Okay, regarding the respiratory pigment, which is hemoglobin, and you have to know the basic structure, which is it is a quaternary protein that consists of 2 pairs of polypeptide chain, of 2 alpha and 2 beta chains that are held together by hydrogen bonds and contain heme group. Okay, so beza ya structure ni dia punya rupa bentuk lah kalau karakteristik dia punya ciri. Okay, very important for you to know regarding the characteristic is, okay, it has high affinity in condition when there is high partial pressure of oxygen. Okay, it has high affinity. And when there is low partial pressure of oxygen, okay, it can easily release oxygen. Jadi high affinity towards oxygen. So kalau dalam partial pressure oxygen yang rendah, dia senang untuk melepaskan oksigen. So ini sangat penting untuk you all faham, sebab bila you all faham tentang karakteristik hemoglobin ini dalam keadaan partial pressure oxygen yang berbeza, okay, you all boleh senang untuk menggambarkan, menceritakan tentang ODC, oxygen dissociation curve. And when you learn about ODC, okay, it has something to do with Bohr effect, which is any condition that is affected by carbon dioxide concentration. Alright, kita revise sikit tentang ODC. Okay, ODC itu apa? It shows the cooperative oxygen binding and release, right? And also amounts of oxygen bound at to hemoglobin at different partial pressure of oxygen and have sigmoid shape. Okay, so tadi kita kena tahulah bila dalam keadaan PO2 yang berbeza kan. Contohnya kat sini PO2 tinggi. So bila PO2 tinggi, ciri hemoglobin tadi apa? Has higher affinity towards oxygen. So bila higher affinity towards oxygen, dia punya percentage oxygen saturation of hemoglobin is also high, about 98%, right? And then kalau dalam keadaan low partial pressure of oxygen, PO2 rendah. Sorry lah, tulisan tak cantik. Okay, alright. Then ciri dia apa tadi? It can easily release oxygen. Sebab apa nak release oxygen? Nak bagi kepada sel yang berrespirasi. So dia punya saturation sikit lah. Okay, maybe about 18%. So you all kena tahu untuk memahami ODC. So soalan bila soalan tanya tentang ODC, kamu kena tahu nak baca graf dia. Okay, so bila tahu tentang ODC, kamu kena tahu tentang hemoglobin dan juga myoglobin. Siapa itu myoglobin? Kita ulang kerja sikit. Dengan cepat ni saya cuba terangkan. Okay, myoglobin itu apa? Dia juga adalah sejenis respiratory pigment. Okay, myoglobin widely distributed in animals and banyaknya ada dalam skeletal muscle tissues, and it has very similar structure to the hemoglobin subunit, and it can also bind the oxygen, but since having only one heme group, there is no cooperative binding. So dia boleh function oxygen store sebab dia ada greater affinity towards oxygen when compared with hemoglobin. So this is the structure of myoglobin. Okay, you can see it has only one heme group. Alright, compared to hemoglobin has 4 heme group. Walaupun dia ada 1 heme group, tapi dia punya affinity towards oxygen sangat kuat. Okay, so kalau tengok pada graf, ada 2 lengkuk pada satu graf. Okay, yang mana yang shifted to the left, okay, it shows that it has higher affinity towards oxygen. Kalau curve itu shifted to the right, showing that it has lower affinity towards oxygen. Itu kamu kena faham. Kalau dia teranjak ke kiri, dia lebih cenderung kepada oxygen. Kalau dia teranjak ke kanan, dia punya kecenderungan terhadap oxygen kurang, so dia akan melepaskan oxygen. Okay. Alright, so let's look at Biofortune set 2 question 6, and the marks allocated total altogether is 7 marks. Okay, and ni memang semua lecturer dah pesan dah banyak kali dah. Saya nak tekankan balik semula. When you want to answer the question, you have to read the statement first and find the keywords. Okay, figure 6 shows the oxygen dissociation curves of respiratory pigments Y, X and Y in human. So keyword dia adalah
ODC. Oxygen dissociation curve. So kamu kena tahu figure tu menunjukkan apa. So dia tunjukkan apa? ODC. Alright. ODC apa? So ODC dia boleh ada macam myoglobin, hemoglobin ke, bond shift ke kan. So keyword dia respiratory pigments. Alright. And then ada dua pula tu respiratory pigments. Ada X dengan Y. Dan kita dah tahulah tadi kan respiratory pigment ada dua jenis. Iaitu satu adalah myoglobin. Myoglobin. One is myoglobin and the other one is hemoglobin. Okay, so either one. Jadi tadi kita dah recall balik kalau shifted to the left, the curve has, if the curve is shifted to the left, showing that the pigment has higher or greater affinity towards oxygen. Kalau shifted to the right, lower affinity towards oxygen. So antara myoglobin dengan hemoglobin, yang mana ada greater affinity? Myoglobin lah kan? Kan senang kalau kamu dah faham dia punya graph. Senanglah nak menjawab kepada soalan. So kita terus pergi kepada soalan. Okay, name pigments X and Y. So X tu apa? X tu dia shifted to the left. Y tu shifted to the right. So shifted to the left maksudnya greater affinity. So X would be myoglobin. And Y would be hemoglobin. So itulah dia jawapannya. Alright, why is the curve of pigment X shifted to the left? Tadi kan kita dah discuss. So jawapannya pastilah has higher affinity towards oxygen. So di sini bila answer scheme tu dia gariskan, maksudnya perlu ada. Dia tak boleh ada have affinity towards oxygen saja. Dia kena higher, maksudnya lebih tinggi. Dia punya kecenderungan terhadap oxygen ataupun nak guna greater pun boleh juga lah. Has greater affinity towards oxygen. Alright. Next question. Based on the curve for pigment X and Y, calculate the amount of oxygen released to the tissues at 20 kilopascal. So apa yang kamu kena buat kat sini? Alright, soalan dia suruh buat apa ya? Soalan dia suruh keluar pula jawapan. Okay. Kita bincang dulu. Okay, soalan dia suruh calculate. Okay, calculate. Calculate apa? Amount of oxygen. Amount of oxygen apa? Released. Released to the tissues at 20 kilopascal. So, kita tengok balik pada graph. Cari 20 kilopascal di mana? Alright, di sini 20 kilopascal kan. So, dia nak amount of oxygen release. So, kita tengok untuk pigment Y ni. Okay, pigment Y. Kita naik ke atas. Dan dia akan pergi ke sini. So, kat sini lebih kurang lah 30%, right? Okay, pada partial pressure yang sama, kita tengok ke pigment X. Okay, naik ke atas. Sorry lah, rekod sikit garisannya. Okay, naik ke atas. Alright, sampailah ke 80. Okay, so untuk pigment Y, percentage. Ini kena faham ini baru kita tengok percentage tau. This is the percentage of oxygen saturated with hemoglobin. Okay, untuk pigment Y. Untuk pigment X, oxygen saturated with hemoglobin at 20 kilopascal is 80%. Right. So soalan nak apa tadi? Dia nak calculate amount of oxygen release kan. Berapa banyak oksigen yang dibebaskan. So kita kena tengok pada highest partial pressure which is 100 kat sini kan. 100 ni berapa percentage oxygen saturation? Selejak, sorry. Okay, 98 lah lebih kurang. So dia takkan capai 100%, right? Okay, 98. So macam mana kita nak tahu amount of oxygen release? Kita tolak. Kat sini untuk pigment X dan untuk pigment Y dari 98 ke 30. Kita tolak. Nak tolak, itulah jawapan dia. Untuk pigment X, 98% minus 80%. We get 18%. 18% of amount of oxygen released to the tissues. Okay, so di sini tadi kalau yang pigment X tadi tu adalah 18%. Yang yang dibebaskan. Sebanyak 18% sahaja. Okay, tapi kalau pigment Y berapa? 8 tolak 30 dapat berapa?
Okey, saya terus jawabkanlah. Ya, tolaklah kan. Boleh congak saja, dapatlah 68. 68 oksigen yang dibebaskan. So kita nampaklah betapa kuatnya pigmen X ni nak pegang oksigen kan. So dia hanya lepaskan 18% oksigen saja. Okey, yang manakala pigmen Y, kita tolakkan dia lepaskan banyak, 98%. Okay, hopefully you can understand for question 6C. Right, so let's move on to question 6D. What will happen to curve of pigment Y during fever? Okay, so sekarang kita nak kena fokus kepada pigment Y. Pigment Y ni adalah hemoglobin. Kan? During fever. So fever. Okay. So pertama sekali kamu kena bagi tahu apa yang berlaku kepada curve. Dia soalan nak curve. Apa yang berlaku kepada curve? Okay. Kita bagi tahu je lah. Curve tu buat apa? Shifted to the right. So soalan suruh explain kan? Dia 2 markah explain. So the second mark should be for your explanation. Okay, untuk kamu punya penerangannya. Kenapa shifted to the right? Okay, kamu faham lah kat sini kan? During fever ni, bila demam ni apa yang berlaku kepada kita punya badan? Bila demam, kita punya heartbeat meningkat kan, kita punya respiratory rate meningkat. Sebelum respiratory rate meningkat, kita boleh kaitkan dengan PCO2, okay, ataupun CO2 concentration lagi tinggi kan, lagi tinggi. So sel memerlukan oksigen. Jadi bila sel memerlukan oksigen sebab sel melakukan respiration yang tinggi, jadi dia kurang oksigen, jadi hemoglobin kenalah lepaskan oksigen. Sebab itulah curve itu shifted to the right. Okay, dan balik kepada ciri hemoglobin dalam keadaan low partial pressure of oxygen. Apa dia punya ciri dia? Ciri dia akan cenderung untuk melepaskan oksigen kan. Alright, during high body temperature, it will decrease affinity of hemoglobin towards oxygen. Or you can also say that oxyhemoglobin tend to release more oxygen. So that's why the curve of the pigment Y shifted to the right. Yes, very good. Hafizatul, okay. Hafizatul adalah suhu meningkat. Betul, pandai. Okay, so that is for question 6. Now we move on to question 7. Question 7 relates with chapter 8, transport system. Alright, in transport system, there are also 3 subtopics. Okay, 8.1, mammalian heart and its regulation, 8.2, human lymphatic system, and 8.3, transport implant. So first, let's recall back the subtopic that is related with the question, which is 8.1, mammalian heart and its regulation. So kita ingat baliklah jantung kan. Hopefully semua dah ada dalam kepala lah. Apa ciri struktur jantung ni macam mana kan? Yang penting kamu kena ingat. Kena ingat tentang blood vessels. Alright, lepas tu dia punya chambers. Lepas tu dia punya valve. Itu tiga struktur yang penting dekat jantung. Okay, alright. So kita tengok pada blood vessels. Okay, blood vessel ni senang kamu nak ingat. Dia ada 2 yang utama lah. 2 yang utama yang mana bila sebut pasal blood vessel yang berkaitan dengan jantung. Okay, salur darah yang membawa darah kepada jantung dan salur darah yang membawa darah keluar daripada jantung. Okay, salur darah yang membawa darah kepada jantung adalah kita sebut sebagai vein. Alright, veins. Veins, apa-apa veins, veins yang berkaitan dengan jantung, salur darah ni membawa darah kepada jantung. Right, membawa darah keluar dari jantung adalah artery lah. Okay, arteries. Okay, veins tu kita boleh bercakap pada 2. Sebab dia berkait dengan jenis darah pula. Alright, yang membawa darah keluar daripada, yang membawa darah kepada jantung, veins tadi kan? Veins, membawa darah kepada jantung. Kita tengok veins kat sini, kat mana ada veins? Ni, vena cava, veins. Nampak anak panah dia membawa darah kepada jantung. Okay, vena cava ada anterior dengan posterior kan? Okay, vena cava membawa darah kepada jantung. Darah jenis apa? Darah jenis deoxygenated. Minta maaf ya, tersasul. Deoxygenated blood. Okay. Alright. And then satu lagi vein. Jenis vein apa? Ni, pulmonary vein. Pulmonary veins.
vein juga kan, membawa darah kepada jantung. Tapi darah yang dibawa kepada jantung adalah darah jenis oxygenated blood. Okey, itu adalah veins. Alright, membawa darah keluar daripada jantung, arteries. Okey, keluar daripada jantung, mana dia kita nampak arteries kat sini? Pulmonary artery. Okey, pulmonary artery. Alright, artery kan bawa keluar darah. Darah jenis apa? Deoxygenated blood. Okay, and then satu lagi arteries adalah aorta. Aorta bawa darah jenis apa? Darah jenis oxygenated blood. Okay, itu tentang salur darah. Dan tentang chambers. Chambers senang saja. 2 upper chambers, 2 lower chambers. Okay, the 2 upper chambers, smaller chambers are the right atrium and left atrium. And the 2 lower chambers, much larger chambers, are the right ventricle and the left ventricle chambers. Okay, then terdapat juga valve. Injap. Okay, injap antara chambers. Dan injap antara chambers dengan blood vessel. Okay, injap antara chambers antara atrium dengan ventricle adalah atrioventricular valve. Okay, atrioventricular valve bahagian kiri dan kanan jantung. Okay, valve pula yang antara chambers ventricle dengan arteries lah kita sebut ya. Ventricle dengan arteries, sebab antara ventricle dengan right ventricle dengan left atrium, minta maaf ada satu lagi, antara right ventricle dengan pulmonary artery dan juga antara left ventricle dengan aorta. Okay, adalah semilunar valve. Peranan valve ni adalah untuk elakkan darah berpatah balik dan dia berperanan juga untuk bunyi jantung. Okay. Right, cardiac cycle. So apa itu cardiac cycle? One complete sequence of heartbeat. So bila nak faham tentang cardiac cycle, kamu kena faham there are two important phases, relaxation phase known as diastole and the contraction phase which is systole. Okay. Waktu diastole ni, dia adalah kedua-duanya dalam keadaan relax, atrial and ventricular diastole, relax. So bila relax, pressure dia rendah. And then the chambers are filled with blood and it takes about 0.4 seconds. Okay, untuk systole, systole ni adalah contraction phase. So kamu kena faham, bila dia dalam keadaan contraction, dia systole, pressure dalam chambers itu akan meningkat. Kenapa pressure tu meningkat? Sebab antara sebabnya untuk dia nak pump blood, kan, dia nak pump darah kepada chamber yang seterusnya ataupun kepada blood vessel. Okay, so selepas atrial and ventricular diastole akan berlaku atrial systole and ventricular diastole. Okay, mana kat sini pressure dalam atrial lagi tinggi lah sebab dia systole kan, and ventricular diastole tengah relax. So darah dalam atrial akan pump masuk dalam ventricle. Artinya AV valve terbuka. Okay. Lepas tu yang ketiga ni ventricular systole, atrial diastole. Maksudnya kat sini pressure dalam ventricle lagi tinggi daripada pressure dalam atrial sebab dia tengah contract, kan? So bila pressure dalam ventricle lagi tinggi daripada pressure dalam atrial, dia akan menyebabkan AV valve close, AV valve tutup. Bila AV valve tutup, untuk apa? Untuk elakkan darah berpatah balik. So bila AV valve tutup, akan menyebabkan pelanggaran darah kepada AV valve tutup, akan menghasilkan bunyi apa? Bunyi lap ke bunyi dap? Bunyi lap, kan? Lap sound. Okay. So darah pula akan pump daripada ventricle pergi ke arteries, alright, kepada pulmonary artery dan juga aorta. So gitulah dia secara ringkasnya tentang cardiac cycle. Okay, ulang kaji. Jadi kalau ada apa nak tanya, kamu tanyalah ya. So kita teruskan kepada set 2, Biofortune, question 7. Okay, quite banyaklah juga kan markah dia, 11 marks. Right, figure 7.1 shows one of the stages in the cardiac cycle. So keyword dia apa? One of the stages. Salah satu stage dalam cardiac cycle. Dalam cardiac cycle ada 3 stages tadi kan? Atrial and ventricle diastole, atrial systole, and then ventricular systole. So yang mana satu? Kita macam mana nak tahu? Dia bagi clue lagi kat sini. The arrows represent blood flow. Okay, dia punya anak panah tu menunjukkan aliran darah. So, aliran darah dari mana ke mana? Dari ventricle masuk ke dalam arteries.
Sebelum ventricle masuk dalam arteries, mestilah ventricle tengah pump darah kan. Bila ventricle tengah pump darah, maksudnya apa? Maksudnya ventricle tengah systole. Okay, so senang kan? Senang saja. Tak susah pun biologi ni. Betul tak, my dears? Okay, boleh dah jawab soalan nombor 1 Romani. Name the stage of the cardiac cycle shown in figure 7.1. Sudah terjawab tadi. Apa dia? Ventricle systole. Ataupun you can use ventricular system. Okay, dah tahu dah yang ini, kena tahu untuk explain pula. Bila tadi kita dah recall balik kan, apa berlaku kalau ventricle tengah systole tu. Pressure dalam ventricle meningkat kan. Okay. Kat sini dia bagi juga markah nak menerangkan apa maksud ventricle systole. Okay, ventricles contract. Kadang-kadang itu bergantung kepada answer scheme. Kadang-kadang akan bagi markah, kadang-kadang tak bagi sebab maksud dia macam sama lah. Systole itu adalah contract. Yang penting kamu kena tahu apa berlaku sewaktu ventricle contract. Okay, the ventricle pressure rise ataupun the pressure in the ventricle is more than the pressure in the atria ataupun the pressure in the ventricle is higher than the pressure in the atria. Okay, ingat ya. Ingat, bila dia systole, pressure akan meningkat. Okay, so bila dia lagi tinggi pressure dalam atria, macam yang saya terangkan tadi, dia akan menyebabkan AV valve tertutup. Okay, you can use AV valve, you can use atrioventricular valves. If you want to use tricuspid, you have to use both tricuspid and bicuspid valve close. Or you can say produce the loud sound. Okay, apa lagi yang you all boleh tulis? The pressure in the ventricle is more than the pressure in the arteries, which is kalau guna arteries, boleh arteries saja. Kalau kamu nak mention aorta, kena mention sekali dengan pulmonary artery. Okay, ingat tadi kan saya dah beritahu salur darah yang bawa darah keluar dari jantung, arteries kan, iaitu aorta dan pulmonary artery. Okay. So, bila pressure dalam ventricle lagi tinggi daripada pressure dalam arteries, ia akan menyebabkan seminal valves open. Kalau seminal valve tutup, macam mana darah nak pump kan? Blood is pumped into the large arteries, which is aorta and pulmonary artery. Okay. Kalau ada soalan, tanyalah ya di larangan chat tu, ada pensyarah-pensyarah yang lain akan membantu untuk menjawab. Okay, saya teruskan. Untuk soalan nombor 7B berkait dengan transport implant. Okay, untuk transport implant, kita revise sikit. Okay, ini. Alright. Ada dalam xylem dan juga ada dalam phloem. Kalau dalam xylem, tentang water uptake dan juga mineral uptake. Okay, dalam phloem, berkenaan dengan organic transport, which is through phloem by translocation and can be described in pressure flow hypothesis. Okay. So, we know that phloem translocates its sap from sugar sources to sugar sink. Okay, sap ni maksudnya kandungan dia lah. Okay, dia ada kandungan dalam dalam phloem tersebut lah, termasuklah sucrose. Okay, so you all kena tahulah apa itu sugar source dan sugar sink. Okay, sugar source. Source is a plant organ. Sugar source is a plant organ, especially mature leaves in which sugar is being produced by either photosynthesis or breakdown of starch. Sumber lah. Sumber di mana gula itu terhasil. Okay, sugar sink. Sink. Dekat mana organ pada tumbuhan tersebut yang sebagai pengguna atau menyimpan sugar tersebut. Okay, pressure flow is the mechanism of translocation in angiosperm and it can be described by pressure flow hypothesis. Ramai yang kata nak faham ni kan susah sangatlah madam. Nak faham ni pasal apa lah susah. Senang saja. Madam Laili selalu kata senang kan? Memang senang. Macam mana lagi senang? Faham konsep. Ya, okay, faham konsep. Konsep apa yang terlibat dalam ni? Konsepnya adalah osmosis. So you all strong lagi tak dengan konsep osmosis? Okay, saya teruskan kepada penceritaan tentang pressure flow in sieve tube. Okay, kita bermula dengan source cell. Okay, kat sini dia punya source ni dia kata cell, dia spesifik kepada cell. Alright, tadi source, sugar source boleh jadi organ kan? So kita fahamlah dalam organ tu ada tissue dan tissue tu ada cell. Okay, so apa yang berlaku dekat source cell? Sucrose is unloaded. Minta maaf, bukan unloaded. Loaded. Okay, loaded. Okay, loaded from the source cell into
Okay, loaded from benda ni kacau je. Nak tulis pun tak boleh. Load je lah. Right, loaded Alright, sucrose is loaded from the source cell into the sieve tube by active transport. Kenapa active transport? Sebab dalam sieve tube tu dia dah accumulate dah, sucrose sudah accumulate. So bila sucrose accumulate dalam itu, apa jadi pada water potential? Water potential jadi rendah. Bila water potential rendah, apa yang berlaku? Water daripada xylem kat sini, yang mana kat sini water potential tinggi. And then water will diffuse out from the xylem into the sieve tube by, tak mahu tulis lah, ni tak bagi saya tulis, saya suruh saya cepat ya. By osmosis. So you all faham lah konsep osmosis, which is the movement of water molecule from higher water potential to lower water potential area. So sekarang bila dah water dah masuk dalam area source, source area ni, dalam sieve tube ni, dia akan menyebabkan hydrostatic pressure yang tinggi. Air masuk. So hydrostatic pressure kat situ, kawasan tu akan jadi tinggi. So ini akan menyebabkan phloem sac yang ada sucrose tadi. Will be forced towards the sink area. Kat sink area, kawasan sink. Yang mana dekat sini dia punya hydrostatic pressure dia rendah. Sebab itulah dinamakan sebagai pressure flow, aliran tekanan daripada kawasan yang tekanan dia tinggi kepada kawasan yang tekanan dia rendah. So bila sampai dekat sink area, apa yang berlaku? Sucrose will be unloaded into the sink cell. And then bila unloaded into the sink cell, so dekat sini water potential dia akan tinggi. Water potential akan tinggi, dia gerak ke kawasan water potential rendah, maksudnya dia akan bergerak ke dalam xylem untuk recycle balik lah kan. Dan salah satu sebabnya adalah untuk maintain pressure gradient. So itulah dia ulang kaji sikit tentang pressure flow hypothesis. So let's take a look at question 7, which shows the translocation of sucrose from P to Q. Keyword dia translocation kan. So kita boleh terus part mindset, alright, translocation. Ingat apa yang hypothesis yang menerangkan tentang translocation. P to Q. So kita tahulah kalau P tu mestilah daripada source, source area, source cell kepada sink. Dah tahu dah jawapan kan. Alright, so pergi soalan dia, give one example of P and Q. Example, so apa contoh source? Daun, senang kan, daun. Leaf, apa contoh sink? Fruit, root, tuber, birds, stem, young plant of plant. So untuk example saya lebih prefer jawapan bagi dia contoh lah, sebab dia nak contoh kan. So ini adalah contoh. So kita bergantung kepada answer scheme, kadang-kadang dia bagi jugalah kat sini source dengan sink, tapi saya nasihatkan you all bagi contoh. Kalau soalan nak contoh, bagi contoh ya. Alright, name the hypothesis involved for sucrose transportation. Dah tahu, sangat senang. Jawapannya adalah pressure flow hypothesis. Next, explain the movement of water from xylem to phloem. Apakah cara pergerakan dia? Pergerakan dia, konsep kalau movement of water mesti berkait dengan osmosis. So kalau osmosis, pergerakan dia mestilah from higher water potential to lower water potential by osmosis perlu ada. Kan senang? Faham je konsep osmosis? Gunakan konsep osmosis, dah boleh jawab. Alright, state the type of pressure generated in the phloem due to B7B3. Type of pressure bila air masuk, apa pressure dia? Hydrostatic pressure. Senang sangat kan? Boleh dah faham. What will happen to sucrose at Q? Yang ni hot sikit. Yang tak berapa nak hot. Kan? Q kita tahu apa dia Q tadi. Q ni adalah source. Q ni adalah sink. Kan? So bila dah sampai kat sink, dia buat apa? Dia akan sama ada converted to starch. You all boleh guna juga use for growth, metabolism ataupun sebagai source of energy. Done with question 7, which is transport system. Now we move on to chapter 9, homeostasis. Kalau tak faham tanya ya. Makin berkurang tapi bilangan. Yang mana yang ada ni very good. Teruskan semangat. Sikit lagi kita nak habis ya.
Okay, homeostasis. Alright, homeostasis ada 3 subtopik. Concept of homeostasis. Okay, negative feedback mechanism. Human homeostatic organ, structure and function of kidney. Kita ulang kaji sikit tentang structure of nephron. Ada apa? Ada Bowman's capsule, which is the beginning of the nephron. Ada proximal tubule, which is located in the cortex of the kidney. Lepas tu ada loop of Henle, which is hairpin shape. Ada descending dan juga ascending. Descending turun, ascending naik. Lepas tu ada distal tubule. Okay, also located in the cortex of the kidney. Dan yang terakhir adalah collecting duct dalam medulla. Okay, so yang mana ada dekat cortex adalah Bowman's capsule, proximal tubule, distal tubule. Okay, itu dekat cortex. Yang mana dekat medulla adalah loop of Henle dan juga collecting duct. Okay, then the blood vessels start daripada renal artery pergi kepada afferent atrial. Okay, dan ada glomerulus. Okay, dan efferent atrial, vasa recta, branch of renal vein and peritubular capillaries. Puan kena fahamkan juga the blood circulation. Okay, then you all pernah belajar tentang urine formation, ada 3 proses kan? Ultrafiltration. So ini adalah gambaran tentang ultrafiltration. Apa yang membantu ultrafiltration? Okay, dengan adanya highly coiled glomerulus, lepas tu ada porocyte kan? Ada lots of pores dekat glomerulus. And then you akan filter out small molecules. Yang mana large akan remain dalam glomerulus. Yang mana yang filter out kita panggil dia sebagai glomerular filtrate. Bergantung kepada saiz, tak kira penting ke tak penting ke, yang kecil, saiz kecil akan filter out. Okay. And then proses yang seterusnya adalah reabsorption. Serap semula. Kenapa nak serap semula? Sebab tadi ultrafiltration dia bergantung kepada saiz. Penting tak penting kan? So nak serap semula mana yang masih penting kepada badan. Okay, so reabsorption kamu kena tahu arah dia dari mana? Dari tubule pergi ke blood vessels. Okay, dari tubule ke blood vessels. Alright, dan satu lagi adalah secretion. Secretion. Okay, secretion tu adalah dari tubule, dari blood vessel ke tubule. Okay, maksudnya apa-apa bahan yang tidak penting kepada badan, yang tak boleh berlebihan kepada badan, yang tak boleh, macam tak boleh banyak lah kan. Kita kan homeostasis kan kena seimbang kita punya internal environment kan. So akan dikeluarkan dari saudara pergi ke tubule. Contohnya macam H+. H+ kenapa tak penting? Penting, cuma kalau berlebihan bahaya sebab nanti blood becomes too acidic. Okay, and then NH3 pun yang mana dia kan takut kalau banyak dia toxic kan. Okay, K+ pula penting, potasium penting dalam badan, tapi kalau berlebihan pun bahaya juga. Okay, apa yang bahayanya kalau K+ tinggi? Dia boleh sebabkan muscle pain, dia boleh sebabkan heart attack, dia boleh sebabkan trouble breathing. So dia kena seimbang seadanya lah kandungan ion dalam badan ini. So itu pentingnya kena ada ultrafiltration, reabsorption dan juga secretion. Okay. Alright, urine concentration by concurrent multiplier mechanism. Yang ini saya tulis pada gambar lah. Okay, so apa kepentingan untuk urine concentration? Pemekatan urine. Kenapa nak urine tu jadi pekat? Sebab nak conserve water. Kenapa nak conserve water? Sebab pentinglah dalam badan kita ni kan. Air tu, okay, H2O tu sangat penting dalam badan. So perlu ada serapan semula air. Di mana serapan semula air? Okay, dekat descending limb of loop of Henle, okay, dan juga dekat collecting duct ini. Dekat distal tubule dan juga dekat collecting duct. Dekat proximal tubule pun ada H2O keluar. Dan tapi yang paling banyak ni dekat descending limb dan juga dekat collecting duct. Okay, so bila filtrate tu move downwards, dia akan jadi more concentrated sebab water dah reabsorb. Sebab apa? Sebab nak simpan air lah kan. Okay, and then dekat ascending limb, more permeable towards sodium chloride. So sodium chloride will diffuse out. Ada thin segment, thick segment. Okay, so dia bergantung kepada kepekatan dalam medulla. Kalau dalam medulla tinggi dengan sodium chloride, rendah dengan sodium chloride, kat dalam tinggi dengan sodium chloride, so good passive transport lah. Okay, kat medulla tinggi dengan sodium chloride, dekat dalam filtrate ni rendah ke tinggi, active transport. Okay, so kamu kena tahu apa yang berlaku lah dalam filtrate ni. Bila turun descending limb, becomes more concentrated. Hairpin loop, hairpin band, most concentrated. Bila naik atas, less concentrated.
Okay. Dan dekat sini keluar lagi air dan kita nampaklah semakin pekatlah urine itu. Okay. Alright. Regulation of kidney ada ADH dengan aldosterone. Kalau tentang blood osmolarity berkaitan dengan ADH. Kalau tentang blood volume and pressure tentang aldosterone. Okay, so kita tengok pada keadaan lah. Kalau seseorang itu low intake of water, apa yang berlaku? Blood osmolarity akan increase. Blood osmolarity itu berkait dengan kepekatan solut lah. So bila air kurang, solut meningkat kan. So ini akan dikesan oleh osmoreceptor dalam hypothalamus yang mana akan trigger and posterior pituitary gland to secrete ADH. Apa peranan ADH? Stimulate collecting duct to become more permeable towards water, so more water will be reabsorbed. So bila reabsorb lagi banyak air, so dapat simpan banyak air dalam badan. Okay. Alright. Untuk ulang kaji sikit, kita pergi kepada soalan nombor 8. Okay, Biofortune set 2, question 8, 6 marks. Figure 8 shows the structure of a nephron. So tadi kita dah ulang kaji tentang structure of nephron. Okay, so tengok pada figure 8, dia label M, N dan juga O. So M tu apa? M tu tadi kita tahu Bowman's capsule kan? N tu apa? Proximal convoluted tubule. O yang turun ke bawah adalah descending limb of Henle. Okay, so setiap kali kamu tengok soalan ada gambar raja, study dulu gambar raja. Jangan excited sangat tengok pada soalan-soalan yang berikutnya. Study dulu, fahamkan dulu gambar raja. Right, nampak? Dah tahu, dah study gambar raja, senang je nak jawab. Structure M tadi apa? Bowman's capsule. Kenapa underline B? B kena huruf besar. Sebab apa? Sebab nama orang. Nama khas lah. Kan? Nama khas kena huruf besar. Kalau kamu buat B kecil, tak dapat markah. Hilang dah satu markah. Sayang je. Dah bagi jawapan betul tapi tak dapat markah kan? Alright. State 1 adaptation of structure N. Tadi kita dah bicarakan structure N kan? Structure N tu adalah proximal tubule. Proximal convoluted tubule. Okay. Apa dia punya kehendak soalan? Adaptation dia untuk apa? Untuk efficiently transport glucose and amino acid. So bila sebut je tentang proximal tubule, ingat dua ciri dia tu kan? Apa dia? Inilah jawapan dia. Presence of microvilli, okay? Mitochondria, one cell thick, highly coiled, long and winding. Mana-mana lah. Tapi saya kita ingat dua tu senang. Presence of microvilli untuk increase surface area for more reabsorption to occur. Mitochondria kenapa dia banyak? Sebab nak provide ATP untuk active transport. Okay. Boleh ya? Okay, what happens to the filtrate as it flows down structure O? Structure O tadi, apa dia structure O? Descending limb of loop of Henle. Okay, dah bincang tadi, kita dah recall balik apa yang berlaku. It becomes concentrated. Semakin pekat, more concentrated. Ataupun boleh kata hypertonic, tapi hypertonic tu dia kena, kalau biasa kalau kamu nak ceritakan tonicity, kena bandingkanlah hypertonic to the interstitial fluid in medulla, comparekan dengan apa kan. So saya lebih gemar kalau kamu cakap becomes more concentrated. Okay, state a reason for your answer. Kenapa dia becomes more concentrated? Senang saja. Kenapa dia lebih pekat? Sebab air dok keluar kan. Alright. Structure O is permeable to water. The absorption of water from O into medulla or blood vessel. Okay. Alright, soalan HOTS. Kalau kamu perasan ada banyak soalan HOTS dalam setiap soalan kan. Ini HOTS yang panas sikit lah. 2 markah kan. Okay. A man consume a few glasses of wine. A few glasses. Banyak tu wine. Okay, during dinner. Dalam wine ada apa? Kita tahu dalam wine ada alcohol. Okay, experience why he experienced frequent urination at midnight. Frequent urination, kerap dok pergi toilet kan, dok membuang. Pasal apa so kita kena faham lah apa yang ada dalam apa yang dalam wine, alkohol. So alkohol dia akan apa tindakan alkohol? Alkohol ni dia akan inhibit secretion of ADH. Kita tahu ADH itu penting untuk merangsang collecting duct untuk permeable towards water kan. So bila dah
ada alkohol, bila dia inhibits ADH, apa yang berlaku? There will be less or reduced secretion of ADH from the posterior pituitary gland. So bila dah reduce ADH, apa yang berlaku seterusnya? Penerangan dia tentang regulation tu lah. Okay, decrease permeability of the tubule or collecting duct towards water. So there will be less, ataupun jawapan lain, less water reabsorption at the tubule or collecting duct. Okay. So soalan selalu dia tak bagi direct explain osmoregulation of water ke apa ke. Dia akan twist sikit. So kamu kena faham tindakan ADH. Jadi bila kamu faham tindakan ADH, insyaAllah kamu akan faham bila soalan twist sikit. Okay, macam yang saya selalu katalah, kalau kamu faham konsep apa cuba bentuk soalan, boleh jawab. Okey, beda untuk soalan 8, kita pergi kepada soalan 9 yang berkaitan dengan coordination. Chapter 10, coordination. So agak banyaklah markahnya kan. Ada 4 subtopik. Nervous system, mechanism of muscle contraction, hormones in mammals and photoperiodism. Okay, untuk soalan yang kamu ada, Biofortune Set 2 ni, dia berkaitan dengan action potential. So kita revise sikit dengan pantasnya tentang action potential. So kamu kena tahulah apa nama keadaan perbezaan charge yang ada dekat membrane tu kita panggil membrane potential. So dalam keadaan tiada stimulus, okay, keadaan dalam sel akan lebih negatif banding dengan di luar sel. Yang mana bila tiada stimulus maksudnya tiada action potential lah, tak ada impulse kan. Okay, so keadaan-keadaan yang membawa kepada reaction potential tu saya tak cerita lah dengan detail. You all boleh baca sendiri. Kalau tak faham boleh je tanya lecturer masing-masing, boleh juga tanya saya, PM tepi ya. Alright, and the value for reaction potential kena tahu about negative 70 millivolt. Okay. Alright, so keadaan untuk reaction potential kita panggil istilah dia adalah polarized. Okay, action potential di mana wujudnya impulse. So rising of action potential kita kena tahulah dia berkait dengan depolarization. So kamu kena faham depolarization, repolarization and hyperpolarization. Okay, so 4 istilah lah. Polarize, depolarize, repolarize, hyperpolarize. Kena faham. Polarize keadaan dia negatif. Depolarize, dibuang. Buang keadaan polarize. So dia adalah positif. Ini menggambarkan keadaan sebelah dalam membrane. Repolarize, kembali kepada keadaan polarize. So kembali negatif. Hyperpolarize, hyper terlebih. Terlebih pula polarize. So terlebih negatif. Kan? Right. So inilah graf yang sangat penting yang kamu kena faham. Soalan suka tanya tentang graf ni. Jadi kamu kena faham tentang graf ini. Okay. So bila tiada stimulus, itu adalah suatu resting lah. Dan nilainya adalah sebanyak negatif 70 millivolt. Okay. Bila ada stimulus, ini akan menyebabkan sodium ion voltage gated channel to open. Sebelum sodium ion voltage gated channel open, sodium ion akan masuk dan dia akan mengurangkan keadaan negatif, dia akan menjadi lebih positif. So itu kita panggil depolarization, yang mana bila sampai threshold potential lebih banyak sodium voltage gated channel open, so dia akan jadi semakin positif sampailah dia boleh achieve action potential. Okay, bila dah sampai action potential, okay, syarat nak capai action potential kena lepas threshold potential. Macam mana nak lepas threshold potential? Kena ada strong stimulus. Okay, itu syarat dia. Alright, so bila dah sampai hasil action potential, impulse dah sampai, mestilah dia nak kembali kepada resting. So, sodium ion voltage gated channel close, potassium ion voltage gated channel open, potassium ion pula akan keluar, dia bawa positive charge, suhu keadaan dia semakin negatif sampailah terlajak sudah kan, terlajak kepada lebih negatif. Ini kita sebut sebagai hyperpolarization. Mana keadaan dia sangat-sangat negatif. Sebab apa? Sebab masih banyak potassium voltage gated channel ion open. So potassium ion dok keluar kan, dok keluar.
Okay, so itu adalah fasa-fasa dalam memahami resting dan juga action potential. Okay, so let's take a look at Biofortune set 2 question 9. Nampak markah dia banyak, 14 marks. Figure 9.1 shows the changes in membrane potential recorded from an axon immersed in seawater. Okay, so rajahnya kat sini adalah resting. Nilai dia negative 70. Okay, P adalah apa? Depolarization kan, sebab dia semakin positif. Alright, Q adalah apa? Repolarization, sebab dia semakin negatif semula. Alright, so determine the value of resting membrane potential. Senang saja, negative 70 millivolt. Jangan lupa tuliskan unit dia. Alright, name the stages P and Q. Kita tengok tadi, kena atas. So P would be depolarization. Ataupun boleh juga bagi jawapan sebagai rising phase of action potential. Q adalah apa? Q adalah repolarization ataupun boleh juga guna falling phase of action potential. Tapi tak payahlah nak susah-susah kan. Ingat had pendek ni saja sudah. Okay, depolarization dan juga repolarization. So, bila dah tahu tentang fasanya, okay, selalunya kalau soalan cukup namakan, lepas tu suruh explain kan. Describe. Describe tu maksudnya gambarkanlah stage P. Stage P tu depolarization. Apa yang kamu nak kena gambarkan? Gambarkan apa yang berlaku untuk dia depolarize. Macam kita dah bincang tadi, fokus kepada gated channel kan. Yang mana yang terbuka? Voltage gated sodium ion channel open. Ataupun boleh juga kata voltage kita potassium channel close. Tapi kalau nak cerita depolarization, kita fokus kepada satu sudahlah untuk sodium ion voltage gated channel tu. Okay, so bila dah close, berlaku bila dah open, bila voltage kita sudah ion channel open, akan berlaku kemasukan sodium ion, influx of sodium ion. So apa pula berlaku kepada membrane potential? Becomes less negative ataupun become more positive. So perkataan ni kena ada more positive. Tak boleh become positive saja, becomes more positive. So dia sedang naik kan, rising of action potential, dia sedang naik. So kena ada perkataan more positive. Okay, what happened to the membrane potential at Q? Q pula, membrane potential at Q. Q tadi adalah repolarization. Senang saja. Kalau P tadi semakin positif, Q pula semakin negatif lah kan. Membrane becomes more negative. Membrane potential becomes more negative. Okay, what causes the change in membrane potential at R? R tadi apa dia? R. Oh, terlupa pula nak tengok R tadi. Okay, R adalah R adalah hyperpolarization. Kenapa dia hyperpolarized? Kenapa dia sangat-sangat negatif? Sebab tadi kan ada lagi potassium gated channels masih open. Are still open. The burn slowly close. Alright, so that is the answer. Okay, kita pergi pula kepada B. Untuk B kita ulang kaji sikit tentang structure of neuromuscular junction. Ingatlah, neuromuscular junction simpang antara neuron dan juga muscle. Okay. Muscle ni adalah kita panggil muscle fibers lah. Muscle fibers ni adalah muscle cell dan dalam muscle cell ni ada banyak myofibril, yang mana dalam myofibril ada actin dengan myosin. Okay. So ingat baliklah mana dia punya sarcoplasmic reticulum kan, semua ni. Okay. Then mechanism of muscle contraction, ingat baliklah semua impulse transmission ni. Okay, apa berlaku bila ada impulse, yang mana dia lalu dekat tubule, dia akan stimulate sarcoplasmic reticulum, release calcium ion, bind to troponin. Okay, troponin yang warna purple ni kan, bind to troponin complex. It will change the conformation of troponin complex and move aside tropomyosin, expose the myosin binding site. Okay, so barulah boleh myosin head attached dekat myosin binding site pada actin. Okay, so kena faham importance of calcium ion ada dua. Satu, dia nak expose myosin binding site bila dia bind to troponin. Ni kena faham tau. Sebab dia ada kaitan dengan soalan yang kita nak bincang lagi. Alright.
Yang kedua, calcium ion also stimulate the myosin ATPase activity. Myosin ATPase ni adalah enzim dalam myosin head. Okay, apa aktiviti dia? Aktiviti dia akan catalyze ya. Catalyze pada enzim kan. Catalyze the hydrolyzation of ATP, and bila dah ATP hydrolyze kepada ADP dan inorganic phosphate akan change the myosin head to high energy configuration. So, kamu juga kena faham tentang sliding filament theory. Sliding filament theory, apa yang berlaku kat sini? Kita start dengan waktu yang ni lah. Alright, waktu ni bila myosin head bounded to ATP dia dalam keadaan low energy configuration. Okay, waktu ini tiada impuls. Sebila tiada impuls, tiada lagi calcium ion yang dibebaskan daripada sarcoplasmic reticulum. Tropomyosin block myosin binding site. Okay. So, bila ada impuls, bila ada impuls, apa yang berlaku? Tadi kan gambar-gambar yang awal-awal tadi? Boleh bayangkan kot nak. Alright, you all dah belajar nak recall balik. Okay, sampai dekat titik blue, impulse H potential tu akan stimulate sarcoplasmic reticulum untuk release calcium ion. So, bila calcium ion release, calcium ion buat apa tadi? Bind kat troponin complex, change conformation and pull aside tropomyosin, exposing myosin binding site to peranan calcium ion yang pertama. Peranan calcium ion yang kedua, apa dia? Dia akan activate enzim ATPase dalam myosin head tadi kan. Yang mana bila enzim itu activated, dia akan buat apa? Hydrolyze ATP kepada ADP dan inorganic phosphate. So, bila ATP pecah, ikatan putus, release energy. Sebab itulah myosin head berada dalam high energy configuration. Dan sekarang myosin binding site tadi dah expose. Betul tak? Dah expose. So, dia boleh lah melekat dekat actin. Itu membentuk cross bridge. Okay, once dah membentuk cross bridge, dah lekat dah kat sini membentuk cross bridge, ini akan menyebabkan ADP dengan inorganic phosphate release lah. So, bila dah release, dia akan lemah balik, lemah semula, low energy configuration. Okay, bila dah low energy configuration, cross bridge masih terbentuk dan dia akan bend down lah, dia tak ada tenaga kan, dia bend down. So, dia akan tarik sekali actin ke tengah-tengah sarkomia. So, ini bila kita kata masa contract, itulah kita panggil dia sebagai sliding filament theory. The actin myosin slide over each other. Okay, so macam mana nak relax balik? Muscle akan relax balik dengan kehadiran ATP. Faham kan? Faham kan betul-betul? Tak, sebab kita nak bincangkan soalan seterusnya berkaitan dengan ni. Okay, bila ATP datang, ATP akan bind kepada myosin head. Bila ATP bind dekat myosin head, dia akan putuskan cross bridge. Bila putus cross bridge, okay, actin akan kembali pada posisi asal. So, itu adalah keadaan muscle relax. Alright. Okay, question B. 9B. Figure 9.2 shows the stages of muscle contraction. Okay, stages of muscle contraction using keyword sliding filament model. E, F, G, and H. Okay, study the diagram. Let's look at the question. Rearrange the stages into its correct sequence starting with E. Bermula dengan E. Kena start dengan E syarat dia. Apa sequence dia? Saya terus tunjukkan jawapan. E, H, G, F. E, H, G, F. Okay, so E, H, G, 3, F, 4. So, start dengan E kan? So, bila dia start dengan E, kita akan tengok apa yang second. Maksudnya kat sini, dia tengah berlaku cross bridge. Okay, so yang second ni lepas dah terbentuk cross bridge, bila once dia terbentuk cross bridge, kena tahulah ADP yang inorganic phosphate dah release kan? So, apa berlaku? Low energy configuration of the myosin head, betul tak? Lepas tu, dia akan pull the actin towards the center of the sarcomere, right? So, lepas dah pull actin, apa yang berlaku? Datanglah ATP yang lain untuk putuskan cross bridge. Lepas tu, dia balik kepada yang macam ni, sepatutnya yang kita start tadi dengan gambar rajah tu yang pertama kat sini kan. So, itulah saya kata, kamu kena faham konsep, apa je bentuk soalan datang, kamu senang nak faham. Kan, dia tak semestinya soalan tanya, start daripada nombor 1, mesti start kat sini. Tiba-tiba soalan twist, dia nak start daripada sini. Kan, nombor 1 tadi kat sini kan. Ni, so start dengan E juga. Gitu. Alright, so lepas dah bound ATP, apa berlaku? Cross bridge terputus. Kan. Okay, bukan
sorry, bukan cross bridge terputus. Maaflah, masa pun dah tengah hari kan, asyik tersasut saja. Okay, bila bounded dengan ATP, cross bridge terputus dekat sini. Okay, dan seterusnya apa berlaku kepada ATP? ATP akan hydrolyze kepada ADP dengan inorganic phosphate. Alright, so jawapan dia untuk explain stage F. Dah sebut dah tadi, myosin head hydrolyzes ATP to ADP and phosphate. Ataupun lebih tepat lagi kalau kamu kata enzyme ATPase in the myosin head catalyzes the hydrolyzation of ATP to ADP and inorganic phosphate. So, menerangkan apa yang berlaku kepada myosin head, bila dah hydrolyze akan balik kepada high energy configuration. Okay. Alright, state the concentration gradient. Alright, siapa yang masih tinggal ini? 60 orang yang masih melihat. Bagus, semangat. Okay, dalam soalan kamu kan, tertinggal soalan ni. So, siapa yang masih menonton, untunglah you all boleh tengok, inilah soalan yang tertinggal ni. Sebab kalau tak tahu memang tak boleh jawab soalan yang 3 tu kan. Alright, state the concentration gradient of calcium ion in sarcomere for stage H. Okay, stage H. Stage H yang ni, waktu ini. Concentration untuk Ca2+. Tinggi ke, rendah ke? Kenapa? Sebab kat sini myosin head dah bind dengan actin. So, mestilah ada calcium ion kan? So, jawapannya tinggi. Set the concentration, tinggilah, banyaklah. Okay. Kenapa tinggi? Sebab ada action potential lah. Dengan sebabkan bila calcium ion nak release, mesti ada action potential sampai dekat T-tubule. Action potential arrive along the T-tubules. Berapa? Dia akan opening calcium ion channel ataupun stimulate sarcoplasmic reticulum to release calcium ion. Okay, itu adalah dua sebab. Soalan ni adalah dependent tau. Bergantunglah soalan nombor 3 ni dengan nombor 4 ni. Okay. Alright, number 5. Explain why the cross bridge remains unchanged during rigor mortis after 4 hours of death. Apa benda lah rigor mortis ni? Memang sangat-sangat hot lah. Hot sampai nak berasak kepala kan. You all okay lagi ke so far? Boleh ikut lagi ya. Semangat lagi. Okay. Explain why the cross bridge remains unchanged during rigor mortis. So kita kena faham dulu rigor mortis apa benda lah rigor mortis ni. Ni madam takutnya nak jawab. Tak apa, insyaAllah banyak-banyak doa ya. Mudah-mudahan kamu cerah hati supaya apa soalan tanya tu, apa yang kamu tahu dah. Okay, rigor mortis ni adalah keadaan yang mana bila seseorang itu mati, okay, dia punya otot dia akan jadi macam stiffening. Stiffening tu macam dia ada macam contraction sikit. Dia kan contraction sikit kan. Okay, so soalan suruh explain. Kenapa lah ada contraction tu? Kenapa cross bridge remain unchanged? Remain unchanged tu maksud dia masih melekat dekat actin walaupun dah mati. Okay, sebab kita tahu kalau waktu waktu hidup brain kita masih berfungsi. Bila brain masih berfungsi akan hantar impuls pergi dekat neuromuscular junction. Bila ada impuls baru akan contract kan. Sekarang dah mati, orang tu dah mati, tak ada impuls kan. Tak ada impuls tapi macam mana boleh jadi contraction? Mari kita fikir sama-sama. Okay, sekarang ni dah mati, sel pun matilah kan. So bila sel-sel dalam badan mati, sel tu tak boleh nak hasilkan ATP. Bila sel tak boleh nak hasilkan ATP tak apa. Ingat balik pada sliding filament theory, bila adanya ATP tu akan break cross bridge, betul kan? Tapi sekarang ATP tak boleh nak terhasil. So bila ATP tak boleh nak terhasil, tu tak boleh nak break cross bridge. No ATP binds to myosin head for detachment. Itulah dua markah dia kan. Senang kot. So kamu kena tahu rigor mortis tu apalah. Tapi kalau tak tahu rigor mortis tu apa, bolehlah tengok kepada clue cross bridge remain unchanged. Kalau cross bridge remain unchanged tu maksudnya tak terputus lah ya.
Semua pandai kan? InsyaAllah semua pandai, semua faham. Okay, kenapa ada satu lagi point dekat situ? Alright, kenapa lagi satu point, satu markah? Okay, ini extra kita boleh tahu ya. Waktu seseorang itu mati, okay, sel-sel dalam badan akan mengalami proses autolisis. Okay, mana dalam lysosom, ingat balik topik dalam semester 1 dulu kan, peranan lysosom apa dia? Salah satu peranan dia adalah autolisis. Okay, autolisis maksudnya hydroxy enzim akan terbebas, pecahkan sel. Bila sel pecah, termasuklah sel dalam otot kan, otot-otot sel dalam otot. Otot-otot sel tu pecah, dia akan musnahkan juga sarkoplasmik reticulum. Kalsium ion yang tersimpan dalam sarkoplasmik reticulum akan dibebaskan. So bila banyak kalsium ion dibebaskan, okay, dia akan menyebabkan apa peranan kalsium ion tadi? Dia akan menyebabkan basin binding site expose kan? Segitulah. Itulah poin yang seterusnya. Calcium ion remains higher in sarcomere. Calcium ion binds with troponin which allow for continuous cross bridge. Okay, so nak jawab 2 poin yang pertama ni pun boleh. Okay, ada mana-mana 2 markah. Alright, so that is question number 9. Now the last question relates with chapter 11, immunity. Okay, 2 subtopics. Review sikit. Kita dah belajar kita semua ni kan. Okay, review sikit definition. Berkait semua. Ingat balik definition. Okay. Patut antigen apa dia? Foreign substance, trigger immune response. Antibody apa dia? Protein known as immunoglobulin, hanya akan dihasilkan bila ada antigen. Okay, ingat balik classes of antibody. Alright, lepas tu dekat B cell, T cell ada receptor, B cell receptor dan juga T cell receptor. Okay, kalau B cell receptor, ingat ya, dia akan bind dengan specific free antigen. Kalau T cell receptor, dia akan bind kepada antigen yang ada dekat infected cell ataupun antigen yang dipamerkan oleh macrophage ataupun apa-apa APC. Okay? Alright. Yang ni mungkin extra sikit kot, ada yang dah tahu. Alhamdulillah. Yang tak tahu, ni extra kamu kena tahu dekat antigen ada structure kita panggil sebagai epitope ataupun antigenic determinants, yang mana setiap epitope tu spesifik untuk certain antibody sahaja. Okay, antibody antigen reaction is highly specific. So dia akan bind kepada antigen untuk form antigen antibody complex. Okay, so ulang kaji tentang macam mana helper T cell activated. Okay, helper T cell akan activated bila mana dia ternampak antigen fragment yang dipamerkan oleh macrophage. Macrophage engulf bacterium, degrade the bacterium into antigen fragments, and then dia akan pamerkan antigen fragment pada MHC molecule dikenali oleh helper T cell, bind dekat antigen MHC complex itu melalui TCR. Lepas tu macrophage secrete interleukin 1, activate helper T cell. Helper T cell dah activated, proliferate into clones of activated helper T cell yang mana akan secrete interleukin 2, activate pula cytotoxic T cell dan juga B cell. Okay, dan peranan masing-masing dalam cell mediated dan juga humoral immune response. Kita fokus kepada humoral immune response. Dalam masa yang sama, lepas sewaktu helper T cell diaktifkan, B cell juga akan bind kepada bakteria dengan dia punya B cell receptor. Dia juga akan mempamerkan antigen fragment supaya dikenali oleh activated helper T cell yang mana akan secrete interleukin 2 untuk activate B cell. Activated B cell akan proliferate, differentiate into clone of plasma cell and clone of memory B cell, and clone of plasma cell secrete antibody untuk react against the free antigen. Okay, free antigen. Alright, kita tengok pada last question. Okay, question 10, 6 marks. Figure 10 shows a partial of events. Keyword, sebahagian saja. Partial of events in immune response. Okay, so macam nak tahu yang ni immune response ada cell mediated dengan humoral kan? So macam nak tahu, kita tengok kat sini clue dia apa Kat sini ada macrophage, sini ada sel Q, lepas tu ada sel R, lepas tu ada antigen. Antigen ni bind dekat sel R. So dah lagak lah, ini adalah humoral immune response. Okay, sel Q
Q ni apa dia? Bind dekat makrofaj. Helper T cell lah kan. Okay, sel R ni apa? Yang mana diaktifkan oleh helper T cell adalah B cell. Okay, X ni apa dia? Kita tahulah dia ada T cell receptor. Okay, so name type of immune response. Humoral immune response. Identify cells Q and R. Tak identify tadi. Helper T cell. Boleh juga jawab T4 cell ataupun TH cell. Okay, ataupun CD4 cell. R. B cell ataupun B lymphocyte. Okay, what is the characteristics of X for antigen binding to occur? Okay, dia kena bind kepada specific antigen lah ataupun epitope. Epitope tadi saya dah tunjukkan apa dia epitope kan dekat pembukaan antigen. Explain how cell Q activate cell R. Q tadi adalah helper T cell, R adalah B cell. So macam mana dia activate? Dia kena bind kepada antigen on MHC pada B cell tadi kan. Lepas dah bind, dia secrete apa? Dia secrete cytokines ataupun interleukin 2. Okay, my dears. Alhamdulillah, dah settle 10 soalan. Minta maaf ambil masa you all. Okay, satu suku jam saya. Minta maaf sangat. Right, just nak ingatkan saja, by failing to prepare, you are preparing to fail. Ingat tu, be prepared. Walaupun biology is on your final day of your final exam, jangan study last minute. Jangan study last minute ya my dears. Walaupun straight lah, saya tahu untuk Hayat dia agak straight sebab dia ada Physics, Chemistry, Biologi tiga hari berturut. Okay, untuk sains komputer dia lebih relax sikit lah. Hari yang Physics tak ada kan. So berturut Chemistry dengan Biologi. Agak berat tapi kalau kamu dah well prepared, insyaAllah boleh jawab apa bentuk soalan. Alright, thank you. All the best. Okay, terima kasih diucapkan kepada Puan Laili Syahidah di atas penerangan yang sangat padat tadi. Diharapkan semua pelajar dapat menimba ilmu lah pada hari ini dan dapat manfaat daripada perbincangan kita pada hari ini ya. Dan saya ingatkan semula para pelajar untuk menjawab soalan ya untuk link kedua. Soalan yang kedua untuk link kedua di mana hadiah yang lumayan menanti anda. Okey, kemudian saya juga memohon untuk semua student menjawab borang penilaian, mengisi borang penilaian yang terdapat di dalam link yang telah dimasukkan oleh Dr. Hidayatul Ilah sebentar tadi. Ya, saya minta semua pelajar untuk jawab ya borang isi ya borang penilaian tersebut. Dan bagi pelajar yang mungkin dah terkeluar daripada line kita tadi, saya minta yang masih stay untuk pesan kepada kawan-kawan untuk menjawab isi borang penilaian tersebut ya. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada semua pelajar yang masih stay menunggu sehingga rancangan berakhir ya. Sabar menunggu ya, di mana ilmu yang kita dah beri tadi itu sangat mahal harganya ya. Dan semudah-mudahan dapat digunakan dalam menjawab soalan PSPM pada minggu hadapan ya. Jadi sedikit kata akhirlah daripada pensyarah atau penceramah kita untuk pelajar buat berbekalan bagi menjawab exam minggu depan. Okey, sila Puan Hazwani dahulu. Okay, baik. Tak banyak yang saya nak cakap. First kali nak minta maaf sahaja sebab makan masa yang agak lama tadi untuk Pak saya sampaikan Madam Laili kena laju dan laju, sedangkan Pak Puan Laili tu sangat-sangat kritikal actually. Okay, so sebagai kata-kata akhir untuk anak-anak semua, do your best in your final exam. So, macam saya beritahu tadi, you yang set up you punya own goal for your future.
Okay, so apa yang awak nak capai, so pastikan awak buat yang terbaik lah. Okay, mudah-mudahan segala usaha anda diberkati dan diganjarkan dengan sebaik-baik ganjaran. Okay, itu saja. Terima kasih. Best of luck to you all. Okey, terima kasih pada Madam Hazwani. Sila Puan Laili. Okey, terima kasih Puan Mazian. Terima kasih kepada pelajar-pelajar yang masih berada dalam YouTube Live ni. You all memang terbaik lah. Semangat sampai ke akhirnya. Okey, sikit je nak cakap. Saya selalu dengar ayat ni kan. Nak score 4 flat, syarat dia score untuk biologi. Okay, all the best. Okey, terima kasih Puan Laili. Saya ucapkan tahniah kepada kedua penceramah kita hari ini yang telah berkongsi ilmu mereka. Dan tahniah juga kepada pelajar. Harapnya kita dapat mengucapkan tahniah kepada pelajar selepas ini, selepas mereka mendapat A lah dalam biologi ya. Okey, jadi saya kira setakat ini sahaja program kita, program Bengkel Pecutan 2.0 E-Revision Biologi, Biologi 2 semester 2. Jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Salam.